Saya terkeluar tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera pada penceramah kita dan semua penonton. Salam Setiu Synergize. Bersua lagi kita pada petang ini dalam program ilmu bagi meneruskan program Laluan Emas Outreach SPM 2021 untuk subjek Bahasa Inggeris di channel Setiu Synergize. Selamat datang diucapkan kepada teacher Nur ATIKAH binti AZNAN. Terima kasih kerana sudi bersama kita pada hari ini untuk memberikan pendedahan format Bahasa Inggeris SPM KSSM 2021 serta tips penguasaan kemahiran bagi subjek Bahasa Inggeris SPM. Okey, sedikit penerangan tentang penceramah kita pada hari ini. Teacher Nur ATIKAH binti AZNAN merupakan guru Bahasa Inggeris tingkatan 4 dan 5 di SMK Tengku Ibrahim. Okey, pembina soalan dan penulis modul untuk empower camp Empower ECER bawah UMT, juga merupakan tenaga pengajar Empower ECER untuk Sekolah Menengah Kebangsaan Sungai Tong dan SMK Tengku Ibrahim. English teacher of anak-anak Risda Setiu, also leader Ronamik, coach Pantai Timur, May 2016 to present. English instructor at University Tuanku Abdul Rahman from April to June 2014 for pre-foundation students in English enhancement program. Okay, her academic histories, Bachelor of Education in TESOL, first class honors, December 2009 hingga November 2013, Mara University of Technology UiTM Shah Alam, study of the United States Institute for Student Leaders on New Media and Journalism, June to July 2011, of Ball State University, BSU, Indiana, and get an award of Excellent Emerging Media Journalism Scholarship, the New York Times. Pencapaian yang sangat hebat saya kira. Tahniah teacher ATIKAH. Terima kasih. Okay, Alhamdulillah, sekali lagi saya Cikgu Siti Hajar binti Fikri diberi peluang bersama anda semua sebagai moderator pada petang ini. I am sorry for my broken English, teacher. Saya dulu 2009 tak ada masalah. Pernah attend interview untuk guru bahasa Inggeris di MPKB. Tapi nasib tak menjebelahi. Alhamdulillah rezeki jadi guru bahasa Melayu. Jadi sangat berbeza lah penguasaan BI dengan teacher ATIKAH yang memang mengkhusus dalam bahasa Inggeris. Okay. Nampaknya penceramah kita telah bersedia. Sebelum tu diingatkan supaya semua penonton mengisi borang maklum balas di link yang disediakan di ruangan komen. Okey, jangan lupa klik butang like dan subscribe sebagai tanda sokongan anda. Kepada semua penonton, anda semua boleh bertanyakan soalan, sila type nama sekolah dan soalan anda di ruangan komen. Teacher Nur ATIKAH akan menjawab di pertengahan dan akhir ceramah beliau. Okey, jadi tanpa melengahkan masa, saya serahkan kepada Teacher Nur ATIKAH. Okey, silakan. Terima kasih banyak Cikgu Siti Hajar binti Fikri. And thank you to all teachers of SMK Pelong. Saya nak tanya dulu saya mulakan, dengar jelas tak suara saya? Sebab internet saya ni sekat-sekat sikit sekarang. I was kicked out because of my poor internet connection, but let's do our best. Before I get started, terima kasih atas sesi pengenalan yang sangat yang begitu padat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi everyone. Hi, thank you for having me. Assalamualaikum.
I'm teacher ATIKAH, BINTI AZNAN. I'm from SMK Tengku Ibrahim. Thank you for having me for this session, Laluan Emas SPM for English. So today I will be sharing with you with as Setiu students, teachers insyaAllah of something about SPM, English SPM the new format. Dan saya kat sini uh, nak menggunakan bahasa lah, minta izin menggunakan bahasa Melayu dan bahasa Inggeris because I think for this session kita nak yang kita nak kefahaman. Jadi saya akan gunalah dan saya akan gunakan bahasa Melayu dan bahasa Inggeris secara berselang-seli dan kita akan buat secara tidak formal lah. Jadi awak nak tanya apa, awak boleh propose soalan sebentar saya terang ni. Dan the objective for this session is, okay, we are going to look at all papers in general, tapi particularly I would like to touch on to dengar tak? I would like to touch on listening and speaking skill. And then I also want to concentrate on reading a skill where we will going to look at the questions. We are going to use MPP question, soalan yang baru awak jawab baru-baru ini. Dan kita akan buat sama-sama lah latihan itu dan kita akan tengok macam mana kita boleh bantu anda. Remember, this is the first what you call format. The first new format, baru lagi. Bukan saja kamu sebagai pelajar, kami sebagai pendidik pun, guru-guru dan semua pasukan guru bahasa Inggeris, SPM terutamanya, masih lagi belajar. We are still trying to understand the nucleus idea, the structure of this new format. How can we teach you better? How can we even mark and assess your skills better? And today I will not really focus on writing before we get started. I akan banyakkan fokus pada reading skill sebab writing tu telah banyak kita buat program sebelum ni yang menekankan kepada reading intervention and also discussion program daripada GPNT. Jadi saya rasa semua ramai sangat pelajar yang dah tengok program itu, jadi saya akan memfokuskan kepada apa yang belum dibincangkan supaya kita sama-sama boleh buat analisa dan juga diskusi bersama-sama. Okay, this is what we call Laluan Emas SPM English. Let's go sip. Gossip kat sini bukannya kita nak kecek, kita nak membawang. Kita going to go for striving to improve performance. Jadi, let's go. This is what we are going to look at. The basic. Okay, pertama sekali kita kena faham. Mungkin ada lagi di kalangan anda yang tak faham. Bila kita sebut CEFR, the basic. What is CEFR level? Apa yang kita kena tekankan? Ya, biasa dengar level A, B1, B2, C, C1, C2. So what is this about? Benda sebenarnya ni, we're going to look at this first. This is it. The English proficiency level for English language teachers. This is the English language proficiency set up by Cambridge after they study and research for over 30 years. They have come to this one standard used by countries all over the world to accurately assess dengan secara tepatnya boleh mampu kita panggil menilai kemampuan kemahiran bahasa Inggeris awak. Baik, apa beza format lama dan juga format baru? Format baru ini menekankan CFR ini memperbaiki cara kita memberi penilaian kepada kemahiran masing-masing. We're going to look at 4 skills: reading, writing, listening and speaking. Baik, bermula daripada bawah sekali, iaitu yang paling basic masa sekolah rendah, preschool and primary school, you go for A1 and A2 level. Itu yang paling asas. Bermaksud kemampuan anda bila anda adalah levels A1 dan A2, you are able to use the limited use of English, use of the language, which is suffice enough. Okay, A1 dan A2 yang paling bawah sekali, yang paling rendah sekali. So itu level awak. But as you go to secondary level, sekolah menengah, your reading, we expect our students
to actually improve their skill, targeting you to have B1 and B2 level. Baik, masa menengah rendah, PT3, awak betul dah biasa dengan format PT3 bahasa Inggeris. Now, this is the continuation yang kita panggil continuation, yang sambungan apa yang awak dah belajar masa PT3 dan dibawa kepada SPM. The same format. If you are confused how SPM format actually is lebih kurang sama dengan PT3 sahaja. So we have secondary in B1, secondary school we expect them to get B1 and B2 level. B1 and B2 level ni level dia macam mana tau? Is satisfactory enough? Because we are when you are from school, we expect you to have to achieve at least B1 or B2 level so that you can embark your journey, you can equip yourself, memperkasakan diri awak with enough skill, sufficiently which is needed in different area when you leave the school. For example, sekiranya anda punya lepas awak SPM, kita tengok level bahasa Inggeris awak tu, awak dapat A. So A awak tu kita tahu dah, ini A yang boleh pergi kepada quality tu adalah mereka yang boleh pergi professional study, professional career, professional the technical, the skills that needs you to understand technical terms, difficult the jargons which is heavily used in basic in occupation. Contoh when you study medicine or you read law. Kalau belajar lah kita panggil read law, or when you pursue other different area in study. But if you are after you finish your schooling, you dah lepas sekolah and then you want to work for technical skills, you're looking for part-time job perhaps as sales associate, pembantu jualan, or waiter, or something that doesn't really need much of excellent proficiency in English, or even what we call pemandu pelancong, tourist guide. Okay, tourist guide. So you only need the basic communication level that is needed to communicate with one another clearly. So that's about CFR skill. So we are targeting you to get at least B1 or B2 level. Okay, bila universiti nanti kita akan B2 pada C1. So these are the hierarchy. Some of you are, if you're excellent at the language, we can see that through your skill differently. Kalau dulu semua sambil taram semua bahasa Inggeris tu, kemahiran awak tu dicampur semua, kertas 1, kertas 2, kita akan nampak terus markah awak. Kita tak tahu awak punya kemahiran pelajar ni lebihnya adakah reading, adakah kekuatannya lebih kepada reading, adakah kekuatannya lebih kepada speaking, adakah kekuatannya lebih kepada listening and speaking. So setiap pelajar ini akan nampak kekuatan mereka dan kemampuan mereka dalam 4 aspek skill kemahiran bahasa yang berbeza. Ini yang kita nak target, yang kita nak terangkan kepada awak. Okay. Have you got your exam papers, the result that you have for peperiksaan pertengahan tahun yang awak dah dapat daripada peperiksaan baru-baru ini? Baik, ataupun awak dah kira dah markah, awak dah jawab soalan kan, paper 1 and paper 2, awak dah agak dah, hari tu masa teacher buat perkongsian ke apa, markah awak boleh target sekian. Have you ever calculated your marks for this paper? Kita baru menduduki peperiksaan 2 kertas tau, paper 1, paper 2. Buka sekolah nanti, awak akan ambil lagi 2 kertas, paper 3 and paper 4, listening and speaking, and these are, bila campur 4 kertas ini, barulah awak akan dapat markah keseluruhan prestasi semasa awak. Baik, kenapa saya kata do the math? Bila you nak buat scoring bahasa Inggeris, mana-mana saja sekalipun, you kena tahu teknik dan strategi you, kekuatan dan kelemahan you. You have to be very calculative. You have to calculate your mark. You have to know markah apa yang aku kena capai untuk setiap skill, nak pastikan paling kurang lulus. Kalau sekiranya betul-betul lemah, ataupun awak nak cakap saya nak target B, daripada C nak jadi B, kat mana kena improve, dan daripada B nak jadi A, macam mana nak pastikan markah awak tu paling-paling korban, kena dapat markah tersebut untuk dapat markah ataupun grade yang awak inginkan. This is basic maths that we can do. So that we want to do the calculation. We want to do this target to set your target for each paper. Nak tahu paper reading dapat berapa, paper writing kena dapat berapa, listening kena berapa, speaking kena berapa. So we need to know that. Ini contoh
setting the target. Sebagai contoh lah, okay. Ini yang saya buat calculation lah bila saya kira markah anak murid saya sendiri. I haven't given them the whole marks yet, but I do have all the system, the analysis of their skill. Masalah cuti sekolah kan, kita tak boleh nak nak ukur sepenuhnya kemampuan awak sebab awak buat as at home kan, take home test. So but we can actually see roughly how you are scoring in the particular paper. Sebagai contoh, untuk kertas 1, reading and use of English. Okay, kalau perasan empat kertas ni semuanya pemberat dia sama, 25%. Okay, tetapi pemakahan itu berbeza. Kalau untuk dapat markah kan 72 ni, tinggi, markah yang kita panggil kalau level lama ni A lah. Okay, A minus. Okay, kat situ betul kita pastikan kita pernah dapat markah ni sekurang-kurangnya macam ni. Contoh untuk keempat-empat kertas apa yang saya boleh rumuskan daripada pengalaman apa kita dalam kelas pembelajaran dengan murid. Actually yang paling susah untuk pelajar nak suka adalah writing dan juga speaking. Listening kita tak tahu lagi because we don't have much practice. Tapi kertas yang agak susah ada 3 ni. 2, 3 dan 4. Writing, speaking and listening. Dan yang paling senang, yang mudah untuk kita polish pelajar untuk score betul-betul, even they can get perfect score is reading. Paper 1. You can get perfect score for this paper. Kerana ini adalah lubuk markah yang paling banyak yang awak boleh awak taruhkan harapan awak untuk dapat markah untuk jaga grade-grade awak berbanding kertas-kertas lain. Contoh kalau writing lah, kalau awak tengok berdasarkan cikgu awak tanda kertas awak baru-baru ini. Is it your strong what we call forte? Forte tu sebenarnya kelebihan, kemahiran awak. Does writing skill is your strong forte? For my students in my school, in our community, we are very struggling to get writing. But we are, the students they can go. They are now dah dapat dah bincang jawapan semua. Mereka tahulah sikit macam mana nak jawab contoh paper 1 macam dapat markah tinggi. But we are really struggling for that. I think yang lain pun sama juga writing. Sebab writing ni hari tu peperiksaan ramai juga yang tak jawab soalan part 3. Jadi hilang dah 20 markah dekat situ. So bayangkan, macam saya undur sikit kalau paper reading ni saya terlupa satu fakta. Paper reading ni awak kena pastikan sekurang-kurangnya markah awak tu tidak kurang daripada 30. 33. Kalau macam saya, target saya kalau saya nak pelajar tu saya kena 35 dia letak. 35 sebab kalau 33 tu hanya macam setakat hidung je. Tarik nafas macam tu je nak like it's very risky. You have to get like 35 and above. 35 and above. You know where you are. Okay, kat mana kita nak ni? Kita boleh pastikan dekat situ. When you do item analysis, kalau cikgu yang tengok slot ni, you can do item analysis for every part. So you can see where you can help the students in improving their marks, polish, banyakkan latihan dan sebagainya. For paper 2, 60 markah dan busuk-busuk awak kena letak, ni saya letak 43/60 lah. Okay, which represent 18%. Yang tadi tu represent 20.63% of marks, okay, distribution of mark. So 43 mark is a bit high for many students in Setiu. Okay, let's talk in general kita punya perbincangan kali ini untuk pelajar di Setiu secara keseluruhannya. I'm not going to touch about other district sebab lain daerah, lain prestasi, lain pelajar, lainlah kita, cara kita ajar dan juga pencapaian mereka sendiri, kalian sendiri. So I'm looking specifically for Setiu students. Okay, jadi kalau kerana anda tidak berkaitan kena sikit dengan awak tu, you are not the target group. But writing plays a very important part. It's very difficult for them to get 43 and above if you do the marking as according to the assessment criteria. Okay, susah nak dapat markah 43 ni, 40 ke atas ni. So we have a lot of work to do sebab untuk dapat markah 43 ni you have to be very excellent, polish writing in part 1 and part 2 especially. Okay, pastikan tak kurang, tak ada langsung kekurangan dan juga tak ada langsung kelemahan kecacatan yang boleh mempengaruhi markah awak rendah. Sebab untuk dapatkan markah part 3 tu sangat-sangat susah. Jadi kita tahu dah yang tu agak sukar sikit untuk kita dapat markah penuh. Baik. Itu untuk part 2. Part 3 and part 4. Selama mana awak belajar dalam kelas, saya nak tanya. How often you do speaking test, speaking practice?
speaking assessment. Okay, kalau awak tengok semua banyak-banyak part ni, saya rasa speaking dengan listening lah paling jarang awak buat dan paling susah pelajar nak cakap muat. Contoh kalau speaking kan, struggling to even speak, to talk about their basic information, to talk about themselves, to talk about common topic of interest. Sangat susah kat sini. So this is a bit tricky untuk you dapat kumpulkan markah. However, ada harapan, ada kekuatan kita kat situ. Selagi mana awak mula praktis, bermula hari ini, if you can score excellently in speaking, contoh awak dapat markah 13 atau 12 ke atas, you can actually use this speaking skill ni sebagai awak punya target untuk awak score paper. So awak boleh target dah, mana yang paling awak kuat adalah dua kekuatan, mungkin reading, mungkin speaking. Writing dengan sini agak struggling. So we have to polish dua-dua dulu. Awak kena tingkatkan awak punya kemahiran kepada dua skill yang umum dulu, awak kena baiki. Yang lain, yang lagi dua skill tu awak boleh follow up. Pastikan awak boleh baiki dengan latihan dan juga apa sahaja intervention yang awak ada. And listening, because we haven't done it before, it takes a lot of practice. Okay, reading, writing, speaking, diorang adalah output, benda yang you kena keluarkan, yang kena produce, yang you kena cakap. Maksudnya semua memerlukan awak kena buat production of work, kena buat kerja, kena tulis, speaking kena cakap, writing kena menulis. Listening dengan reading is about you absorbing information. Listening, you have to listen, kena practice listen a lot, and then you have to know how to answer the question. And for reading, you have to read, and then you to understand, and then you to digest and analyze. So there's a lot of stages there. Dan campurlah keseluruhan ni. Katakanlah awak dapat listening ni, daripada 30 markah, dapat 20 markah. Dapatlah 16.67%. Dicampurkan keseluruhan, 4 paper, dapatlah 72%. So this is, kalau awak tak ada lagi target, awak tak tahu lagi dah buat macam mana target, this is your guidebook untuk awak buat. Awak kena mula, sebab kalau awak tak ada target, macam mana awak ada motivasi nak study? Macam mana awak ada motivasi untuk lulus? So we need a goal, we need an aim, we need to have to be macam kita, we want to be competitive dengan kawan-kawan yang lain. So these are the basic first thing you have to do when you want to talk about scoring excellently in English SPM. Okay, so lama sikit kat sini, but I hope you faham lah. Okay, listening and speaking. Let's start now. It's now, today, hari ini, bukan esok. Saya akan cakap secara umum, bukanlah saya nak cakap dari segi macam mana kriteria or the technicality of speaking and listening. I'm not going to talk about that. We have that sharing session. JBNT dah buat very thorough. We have the expert dah. I'm going to talk about general. Macam mana kita sebagai pelajar nak baiki kemahiran kita, nak tingkatkan kemahiran kita, penguasaan kita untuk kedua-dua kemahiran ini, kerana apabila awak buka sekolah nanti, awak akan terus ada ujian listening and speaking for paper 3 and paper 4, and we want you to score well, we want you to do it well. Bagaimana? Kalau awak ada handset depan awak ini, okay, cuba scan QR code depan saya ni. Okay, yang ni adalah satu laman web, yang ni pelajar saya yang seumur lah guna, dan latihan gitu, super tular tu lah yang sama juga. This is what you call the website, Speak and Improve. This is a research project by Cambridge. They want to see how people can use this website to practice speaking. Scan, cuba login masuk, awak akan tengok dia ada stage laman web ini untuk dibantu awak practice speaking. It's a well done website. It's a very good for you to start practicing. Kalau awak malu-malu, awak boleh practice seorang-seorang ni. Yang je ada handset, ada QR code ni, simpan boleh simpan dalam home screen ke apa. You can practice on your own. Baik. Ini yang saya perlukan pelajar untuk betul-betul fokus. Dan juga saya harap sangat awak buat benda ni kat rumah, walaupun malu, awak tak perlukan ada partner pun nak buat speaking practice. Awak boleh buat sendiri, tetapi awak kena ada hati lah. You have to really want to do it. Dalam paper speaking, dia akan ada 3 part. Okay, about yourself, and then number 2 is about personal interest, and
if you go further, they have certain topics that you can discuss about. Okay, we can talk about anything, general topic. Keyword dekat sini, general topic, which covers the personal interest. And the third one is discussion, where you talk about an issue or topic, and then you have to do, make a decision, buat keputusan. Baik, bagaimana kita nak mulakan? Teacher saya dah pandai sangat speaking. Teacher saya macam, saya speaking aku macam struggling, nak buka mulut pun malu. Saya kenal lah macam pelajar saya sendiri, nak buka kamera depan GM pun malu, segan sangat-sangat. Nak bercakap tu pun susah. So these are the things that I really understand. I talk in front of my mirror every day. Masya Allah, yay, high five. You talk in front of mirror every day. We do that. Okay. Baik, tapi macam mana nak mula? Sebelum saya nak cakap macam mana nak mula ni, macam mana kita nak pastikan kita nak score benda ni? Baik, kalau part 1, semua ni bukannya part dia akan dikira satu bahagian, satu markah, satu bahagian, tak. The overall, you punya speaking practice, the speaking activity, itu yang akan dinilai oleh pemeriksa, penilaian-penilaian yang ada dekat situ. So kesemua ini memainkan peranan. Orang jangan cakap, tak apa buat part 1 elok-elok, part 2, part 3 hancur, tak apa. Tidak ya, you have to be very consistent, you have to be you have to talk a lot. Tetapi bagaimana nak membezakan markah awak bila cakap pasal topik yang sama, pelajar biasa dan pelajar yang agak luar biasa. When you talk about oneself, ini I really do use this reference thanks to the students that I've taught, the practice that we do together. So they help me to get a lot of input how to teach speaking. Bila cakap pasal about oneself ni, kita boleh cakap, okay, kalau pelajar yang biasa, markah yang biasa-biasa, yang markah yang kalau kita nak cakap pasal diri kita, kalau awak pelajar sebagai pelajar sekolah menengah, takkanlah awak nak mulakan dengan, hi, my name is ATIKAH, I live at Kampung Banggul, I am very happy. A very short, generic idea, very general information about you. Tak ada apa-apa yang menarik. Ayat pun simple sentence. Itu memang markah sekolah rendah. Jadi kita tak boleh bagi markah yang tinggi. But how can we make it more interesting? When you talk about yourself, you have to use the vocab that people don't really listen to every day. Kita gunakan fakta menarik yang orang tak tahu pasal kita. Kita berikan maklumat unik yang orang tak tahu pasal kampung kita. You are in Terengganu. Be proud of you, of your hometown. Be proud of your family. Be proud of who you are. So maybe kalau cakap pasal diri, berbanding awak cakap pasal nama awak sendiri, you talk about your name and your family name. Dalam praktis ni, speaking practice ni ada. It's very interesting. You have to try. I really hope you can try it. When I give you some time, should I give you some time? Let me see how it goes. Cuma saya nak tanya, boleh tak boleh tak awak komen dekat screen tu? Sebab saya boleh tengok ada dua screen lah, cuma dia lambat sikit. Can you scan the barcode and then let you go through the practice session? Untuk awak tengok soalan satu dulu. Awak cuba tengok soalan satu, dapat scan ni, awak tengok soalan satu, awak cuba jawab. Saya nak tahu macam mana awak jawab. Sebab it's about yourself kan. Jadi lepas awak jawab ni, saya bagi masa dalam 2 minit. You try to practice cakap sendiri-sendiri. And then you comment, you write your comment. You write on the chat board, what did you see? Dan sempat tak awak cakap masa tu? Saya bagi masa 2 minit. Okay, saya pun akan scan tengok. Boleh buka tak? Okay, you can terus klik start speaking. It's free. I am actually opening the app. Kalau line awak slow tu tak apalah, but you ambil gambar the QR code ni apa tu pun, you buka, you simpan siap-siap. Let's see how it goes. Ada tak yang dah cuba? Kalau yang dah cuba boleh tak you komen kejap? Okay, have you yes. Okay, you dah cuba ke belum? I'm not sure if you have tried or not,
But if you ever try it at home tapi macam malu sikit kan, masih malu-malu tu, you think of the answer yang you nak cakap pasal diri. What is the idea that you have? Okay. So kalau pelajar yang biasa dia akan macam saya cakap tadi lah, but kalau macam you want to make it more interesting, you can say that. We can start with my name is, ataupun the name I was given is Nur Atikah binti AZNAN, ataupun my name is Nur Atikah binti AZNAN. My family's name is AZNAN, AZNAN. You can simply call me Ika, but most of my friends call me Ati, for example. Nampak tak? Awak kenalkan diri awak. Lepas tu, awak cakap family name awak. Oh, family name awak nama unik sikit ke? Ataupun mungkin keturunan Syah ke? Ataupun something, so you know, you just, nama ayah you pendek, and then you just want to say that, okay, this is nama family ayah I nak bagi tahu, dan you eja nama family sekali. And you give your pet names, your nickname, and then you can talk about how people call you at home or at school. Basically, awak cuma cakap pasal diri awak saja tapi sedikit berbeza. Nampak? Kalau family background, you can, simple ayat kita kan nampak, my dad is a carpenter and my mom is a housewife. I do have a lot of siblings and I am the first child in the family. Contoh. Okay, ayah saya seorang tukang kayu, mak saya seorang suri rumah, saya ada ramai adik-beradik dan saya lah yang nak sulung. Contoh. That is biasa. But how can we make it more interesting? So, bila awak cakap pasal ayah bekerja, emak dekat rumah, apa istilah yang kita boleh guna? My father is a breadwinner for the family. Breadwinner bukannya roti menang tau. Orang yang menanggung keluarga. Jadi dia yang tanggung keluarga awak, dialah yang menyara keluarga awak, dialah tunjang keluarga awak dari segi ekonomi. The breadwinner. Nampak tak? Lain tu. Itu yang vocab yang kita nak nampak. Bagaimana kita nak jumpa vocab macam ni? Simply, you know what? Go to the internet and look at how, you know, introducing oneself, or watch movie, basic things. You can just Google them up and look at how people introduce themselves in English. Ni basic untuk kita nak kenal. And when you talk about family background, instead of you cakap, my mom is a housewife, you can tell that my mother or my lovely mother is a homemaker. Homemaker adalah si rumah juga. So these are the vocabulary, the choice of vocabulary yang kita ada, yang kita boleh gunakan untuk terangkan pasal family kita ataupun diri kita sendiri. Okay, and then you talk about interesting fact. Tak kira lah apa-apa sekalipun. Awak nampak tak? Dia ada stages ya. Diri kita, mula-mula kita. And then awak kenalkan orang keliling awak. Family, mom and dad or siblings. And then awak bukakan lagi sikit. Awak luaskan skop apa yang nak cerita pasal diri awak. Or you talk about interesting fact. Sama ada sekolah ataupun kampung awak. Okay, contoh nama awak, nama kampung awak menarik, iaitu Kampung Air Sejuk. I sebagai orang luar, bukan dari Setiu, I jumpa dekat sini, benda yang paling menarik I suka nama kampung kat sini. Kampung Air Sejuk, kampung apa, it's just so unique. So if Air Sejuk translated to, direct translation to English, you call it cold water village, but people simply call it Air Sejuk. You can use that information, the fun fact about your village to tell the assessor. Bahasa itu mudah tapi awak indahkan dengan awak tambah vocabulary yang bagus dekat situ. Itu sedikit tips yang kita boleh guna. Dan macam mana kita nak dapatkan kemahiran macam ni? You have to write it first. You have to do a lot of practice. Cakap depan cermin, cakap dalam voice note, apa sahaja kena cuba, satu hari mesti kena cuba buat. Okay, and then part 2, personal interest, you talk about hobbies. Kalau hobi orang nak cakap, jangan cakap hobi yang biasa-biasa, cakap hobi yang luar biasa. My hobby is reading. Ya Allah, anak murid I kalau buat, I'm sorry my student yang ni tak tahu. I enjoy reading a lot. And then kalau seorang buat reading, kalau speaking tu 10 orang lah dia buat reading. Reading tu tak salah, tak ada salah pun pasal reading. Tapi the thing is, you need to be specific. What kind of reading that you do? Reading apa? I would love to. I always like reading manga. Okay, manga, manga. Comics. Okay, comics itu specific. Or
thriller novel. Novel tu biasa. Thriller novel. Bagi contoh lagi. And then cakap pasal writer, favorite writer. Kalau penulis itu ataupun tajuk buku itu bahasa Melayu, then you can use bahasa Melayu because that's the title, tak boleh ubah kan. Okay, maybe we can cakap my favorite author is Hilal Ashraf. He is a Malay, he's Malaysian and you like his novel. Talk about it. Okay, make it interesting. And then hobbies yang menarik apa lagi? You enjoy doing social media content on TikTok. It's very you. I enjoy photography. Benda-benda yang sekarang ni memang yang orangnya. And then I was suka apa tu, you like knitting, mengait, kain, mengait, you know, aktiviti mengait tu buat something, it's like sewing kan, mengait, knitting, KNITTING. Apa saja awak cakap pasal hobi awak, pastikan menarik. Okay, so if you want to talk about something that is very normal, very we call general, agak general, pasal very normal, make it super interesting. Ni kena fikir dan you have to do a lot of research. Senang je research dia, baca buku, tengok video, baca, look on the internet, look up at the internet and then have to practice. Okay, tulis dalam handset awak ke apa. And then part 3, I'm done doing this speaking practice just now. I feel like talking to my friend. Kan? Seronok kan? I hope that you love doing this practice. Soalan yang sama, but you do it many times. My students have done this practice a lot and they always send me voice note on Telegram. Memang mula-mula cakap sekat bunyi kukak bunyi kadang-kadang. Tapi I love the fact that they try and try. There is one student, real story. Dia pergi bercuti dengan family dia hari tu. You know who you are. And then she just, you know what teacher, I am really bad at English. I'm sorry, she said that. But then teacher, can I send you my vlog? I do vlogging to you and I send the video to you. Can you please comment on that? She did that and I'm so happy to see such effort. And dia buat benda yang dia suka. Vlogging tempat dia bercuti. So vlogging about food. And sometimes randomly talk about, send voice note dalam seminit. Just cakap pasal bunga kat rumah dia. So these are the things yang keep you going. Seminit, 2 minit, 30 saat, 15 saat. Whatever effort that you put, it counts. Ianya dikira. So start today. Start right now. Jangan tunggu orang. Jangan, kita kan saya rasa ramai kat sini dia memang nak buat tapi dia malu. Sebagai cikgu, saya sangat galakkan kalau awak malu, awak boleh buat latihan sendiri. Cakap sendiri. Gunakan handset yang awak ada ni. Kita ada voice note. Rakam, cakap, simpan. Kedua, kita ada notepad dekat dalam telefon. Apa saja perkataan awak nampak dalam telefon, dalam internet, awak tengok cerita ke apa, you terus tulis dalam note awak. I do keep my note. I also do note taking. Kadang-kadang awak suka frasa yang menarik kan, quotes yang macam deep gitu dekat Twitter awak tengok, dekat Instagram awak tengok, and then oh my god so nice, awak terus copy. That is an effort. That is your way in progressing yourself to be a better speaker and English learner. So apa saja awak buat, pastikan paling kurang ada sikit lah. Hari ni awak tengok, contohlah awak tengok bola kan, Manchester United, Cristiano Ronaldo baru masuk kan. And then you want to talk about his perpindahan dia yang angka mencecah jutaan, I tak tahu jutaan million ke macam mana. If you are interested in football, then talk about him. Talk about his transfer. How about the feeling? What makes you happy about that? Benda-benda biasa. Nak pastikan lidah ni tak tergulung. Dah biasa sebut benda tu. Okay. So that's about it. Speaking practice. Okay. This is about listening practice. Okay. I would like you to scan this code. Scan. Ini listening practice yang ambil direct daripada British Council. I do not have the exact, we don't have, we don't know, we know the structure that we have different part of the format, listening format. But one thing I'm very sure is something a bit very similar to your PT3 examination. Now, gana-gana soalan keluar sekalipun, saya nak tanya, awak kerap tak dengan listening, buat listening activity?
Listening activity yang awak buat tu kan, awak dengar lagu Melayu ke dengan lagu bahasa Inggeris? Awak dengar lagu Piramli saja ke dengan lagu lama-lama tu Siti Nurhaliza sahaja ke, ataupun you go for English song? Dan bila awak dengar lagu bahasa Inggeris tu, apa yang awak buat? Do you look at the lyrics? When you listen to, when you watch movie, you dengar tak? Ke you tengok subtitle bahasa Melayu bawah tu? So these are the things when you want to do listening practice, telinga awak kena cepat tangkap. Biasakan dengar. And then if you macam susah nak dengar, awak tengok lirik dia. Kalau lagu lah, kalau bahasa movie itu awak boleh tengok lirik dia punya subtitle sehari kata dalam bahasa Inggeris. Sebab kita mula-mula nak belajar kena tengok, kena absorb dulu. Okay, ini contoh yang saya ambil daripada British Council because this is like very we don't look at the format, we look at the content and the activity supaya orang biasakan. Dan lagi satu sumber listening practice yang sangat bagus untuk awak sebenarnya ada di depan mata awak sendiri, iaitu buku teks awak. Buku teks awak tu dah ada QR code, buatlah latihan sebabnya itulah memang standard yang kita guna. Vocab dalam tu, pace, kelajuan percakapan memang agak laju sikit, but we need to familiarize ourselves. Ada latihan listening practice yang sangat senang. Dia punya bahasa diguna tu mudah-mudah saja. So you have to try that. Okay, so saya bagi kat sini 2 QR code, listening practice B1 level dan listening practice B2 level yang agak tinggi. You can test and you can do every single day sampai awak perhati bila awak dengar tu awak tahu dah dia nak cakap ke apa. So your ears need to be trained, your tongue need to be trained, your hands need to be trained. In what? Using the English language. Okay. Okay, yang ni yang saya kata tips lah to practice listening speaking. The tips in general. Saya nak pastikan ini bukan kepada untuk saya sahaja, untuk awak sahaja. Ini bukan sahaja untuk peperiksaan. Ini juga untuk masa akan datang. You need this. English is a skill that is useful for your life. It's a survival skill. This is the skill that is needed in the 21st century in work, in job scope, in getting to university, in getting a good job, in getting brighter future. Even if you don't want to pursue your study, if you want to migrate somewhere else, you want to expand your knowledge, you have to be fluent in English. Okay, setiap orang akan ada fasa pemula dia. Sekarang ni bulan 9 atau bulan 10. Exam mungkin bulan 3, 10, 11, 12, 1, 2. Bulan 3 dah exam. So ada 4 bulan. Kalau awak nak tahu kekuatan awak, macam mana awak nak tahu kemahiran awak ni meningkat ke tidak, dalam masa 3 bulan sekiranya hari-hari awak buat perkara ini yang walaupun pendek, walaupun sekejap, if you do it every single day, dah biasakan dengan benda ni, even macam awak baca Quran kan, awak tengok translation bahasa Inggeris, that is things that is related to the language. You are training yourself indirectly in preparing for your exam, satu. And yang kedua, awak membanyakkan vocabulary awak untuk awak ingat dan juga awak gunakan sebab dalam kehidupan seharian awak. Apa yang paling awak kena tahu? Read daily. Read and read. Kat sini saya nak cakap bukanlah baca artikel semata-mata tau. You can read a very short quotes on Instagram, very short lyrics on Twitter, lyrics dekat dalam YouTube. Okay, whatever topic of interest that you enjoy reading. Ada yang pembacaan 3 minit, 1 minit pun ada. On entertainment. And read subtitle, read signage, read kertas. You tahu tak, plus kalau you pergi Zua, you pergi kedai, you beli barang-barang dapur tu rumah, you read the ingredients of Maggi contoh. You suka makan Maggi kadang-kadang kan? Tengok kat Maggi tu bahasa Inggeris dia panggil apa? Sebut perasa tu bahasa Inggeris dia panggil apa? Baca bawang tu bahasa Inggeris dia panggil apa? So these are the thing that you look, you kena lapar cari, bukan saja makanan, cari benda yang awak tengok dalam bahasa Inggeris. Buah pelaga tu orang panggil apa? Okay, ada bahasa Inggeris ni menarik. Kalau bahasa awak tengok dekat Zua tu banyak. You punya sumber nak belajar tu banyak. You pergi Zua tu yang paling senang. Kalau COVID takut, pergi je 7E tu. Go and look at beli air kotak ke, air minuman tin ke, tengok kat belakang tu apa kandungan dia. Apa bahasa Inggeris yang ada dekat situ?
Kalau beli gula kasar, gula halus. Kalau gula halus kita panggil apa? Gula kasar orang panggil apa? Gula halus kita tak panggil tiny sugar, tak ada. Kita panggil fine sugar, F-I-N-E. Kalau gula kasar kita panggil apa? Bukan kasar tu rough sugar, tak ada. Kita panggil apa? Kita panggil coarse sugar, C-O-A-R-S-E. Bayangkan macam pasal gula saja, tapi tiba-tiba awak kata awak gunakan benda ni dalam awak punya speaking. Awak cakap, awak suka masak, awak suka baking. Awak cakap lah awak selalu beli ni fine sugar, coarse sugar. Pemeriksa tu dengar, budak ni tahulah beza garam, gula kasar dengan gula halus. Bijak kat dia ni. Nampak? Sikit saja benda tu, but it's something daily that you can remember, that you can use even in your speaking or in your writing. So these are the things that you have to practice. Kena sedar diri dan buat. Okay, and then listen to English songs and audio. English songs ialah dengar, pastikan lagu tu bersih lah, jangan lagu yang tak elok kan. Dan audio ni saya tengok galakkan dengan podcast. Podcast ni kalau pergi Spotify, awak bukan saja langgan music, awak boleh dengar audio. Maksudnya podcast tu, audio tu benda yang orang cakap awak dengar sahaja. Dekat radio boleh, dekat YouTube pun ada podcast, dekat Spotify ada, banyak. Okay, and watch English video or movie. Bila tengok, jangan tengok guna subtitle bahasa Melayu. Tengok subtitle bahasa Inggeris. Terus pegang phone tu, kalau tengok kat TV, terus catat. And then catat cari. Dan paling penting, bila awak dah ada banyak input, reading, listening and watching, ini awak punya input. Jadi pilih benda yang paling awak minat, awak suka sangat-sangat. Itulah bahan modal yang paling mahal. Saya sangat suka dengan macam pelajar perempuan, dia ada certain makeup things, dia memang bagus kat situ. Baju dia, ya Allah, you boleh label. Kasut tu ada 10 jenis dia boleh label. Very good vocabulary. This is high heel teacher. This is pump teacher. And this is sneakers, hanya sport shoe. Kalau hak lelaki, dia tahu pasal bola. Teacher yang ni spike teacher. Teacher yang ni ada certain jargon yang digunakan. Inilah yang awak tahu. Kalau I ingat ada pelajar lelaki, I suka pergi mancing. Teacher, kena pakai casting. Very good vocab. Tapi diorang tak berapa sedar sebab diorang ingat benda tu biasa sahaja. Sedangkan itu adalah vocabulary yang bagus, yang awak boleh gunakan untuk hari-hari punya percakapan. So, bila awak dah banyak input, reading, mulai reading apa saja awak baca, listening, watching or movie or listening to songs, it's a lot to do with your entertainment, minat awak. So, for me, when you enjoy entertainment, niat awak tu, aku nak tengok ni seronok-seronok je. Contoh, suka tengok Running Man kan, but I want to learn English. Contoh, dia sebut apa? Macam ni, marah, macam mana orang tu marah ayat English dia? Tengok guna English subtitle lah. So dalam awak berseronok, awak mencari hiburan dalam seharian awak, you are looking for knowledge as well. Bahasa Inggeris. Phone ni memang jangan ni lah, pegang lah, type segala-gala. Tak tengok hari ni, awak tengok esok. Sebab bila awak mula type, awak akan otak mula berhubung, awak mula berfikir. Bila awak dah ada banyak input, maaf saya lama sikit dekat speaking and listening ni sebab saya risau sangat. Anak murid saya risau sangat buat speaking ni sebabnya setakat ni ramai yang macam malu, yang tak ada nak buat. Lepas tu dia even basic part 1 tu pun susah nak cakap dengan bagus. So I'm very worried about it, and I know other teachers, other students also have the same issue. Baik, akhir sekali bila kita tengok lepas awak buat 3 input ini, awak mesti copy atau imitate conversation. Copy misalnya bagi orang yang mula belajar bahasa Inggeris, dia mesti tiru macam mana orang tu cakap. Lenggok dia mungkin macam mana, cara sebutan tu macam mana. Imitate, ikut gaya rentak dia baca. Mungkin kalau awak banyak tengok English show, macam drama-drama bahasa Inggeris dekat NTV7 ke dekat Astro, dia ada banyak US punya bahasa tau. Dari slang dia, cara cakap dia lain sikit. Okay, kalau suka tengok cerita Sherlock Holmes, drama British, dia kan menjadi macam UK sikit. Okay, so imitate cara dia sebut, dia punya nada dia punya lenggok cakap. Every single day you have to like see, macam mana dia sebut ni, macam mana dia sebut perkataan ni, ayat ni macam mana bunyi, ayat ni macam mana bunyi. So imitate dulu permulaan awak nak buat. Dan kemudian awak practice creatively, gunakan phone awak. Dah cakap depan cermin macam kawan awak buat. Cakap depan kawan lagi segan kan, cakap record dan simpan, hantar kat Telegram sendiri, dengar, macam mana aku cakap ni, huduh ke, cantik ke. Okay, so do this practice.
I hope that you have with this exposure, with this practice that we do, with the links that I've shared you, mulakan dari sekarang nak lulus bahasa Inggeris, pastikan dua bahagian ni awak dapat markah yang sebaiknya. Sebab reading dengan writing tidak boleh membantu awak semata-mata. Awak kena sebaiknya score dengan baik, listening dengan speaking. Sangat susah tetapi boleh dibuat dengan latihan yang kerap. Okay, sebelum saya pergi ke part seterusnya, reading and use of English, iaitu bahagian reading, paper 1, adakah ada soalan di situ? Cikgu Siti Haja ada soalan tak daripada pelajar? Saya dengar tak? Okey. Okey, pada semua pelajar, jika ada sebarang soalan, boleh terus type soalan anda dekat ruangan komen. InsyaAllah Teacher ATIKAH akan jawab soalan anda. Sebarang kekeliruan Okey. Sementara kita Teacher ATIKAH teruskan dengan bahagian seterusnya. Okey, boleh type soalan, apa-apa soalan yang anda tak faham boleh type terus di ruangan komen. Ada soalan? Sila. Jika ada soalan, sila type terus. Oh, dekat sejam juga ya. Kami proceed, boleh kita sambung tak? Ada soalan tak? Kita sambung. Okey, dia kata Auni kata alhamdulillah faham setakat ni teacher, dia kata. Okey, terima kasih. Sangat jelas saya rasa. Dia sebab kita nak practice kan. Okey. Let's continue, kita sambung pula. Okey, yang ni kan kalau boleh pelajar-pelajar yang ada dekat depan laptop ke, depan handphone ke, untuk reading ni boleh tak awak buat sama-sama dengan saya? Sebab bila awak buat, dia lagi cepat nak tangkap. Macam tu. Okay, thank you ni. Right, so let's go on to the next one, reading and use of English. Okay, yang ni. Reading and use of English kita ada banyak bahagian. Part 1, part 2, part 3, part 4, part 5. Okay. Baik, dia secara asasnya ini adalah kriteria yang mana diperlukan masa yang akan awak nampak bila awak buat reading part 1 ni. Okay. Paper kedua kita panggil reading and use of English. Bahagian pertama kita panggil short text. Okay. Ada 8 soalan MCQ. Okay, so level dia adalah B1 and B2 vocabulary. Okay, kita mula dekat situ. And then pilihan jawapan ada 3 sahaja. 3 choices of answer. There is nama dia short text sebab dia memang short, pendek. In one text, they only have 50 to 60 words in a text. Very short, sweet and simple. And kepelbagaian kepelbagaian teks itu adalah daripada kita tengok ada notice, ada ads, ada dialog, ada poster dan sebagainya. Am I breaking? Jelas tak Sekejap. Okay. I'm sorry, my tune, my internet connection was a bit unstable. Okay, jadi untuk kalau cikgu-cikgu nak buat soalan pun, buat soalan test, boleh. This is the info that we have. You can refer to this one, how to make questions. So kita ada pelbagai jenis tag, sama ada notice ataupun iklan, advertisement, dialog, poster dan sebagainya. Baik, bila tengok soalan ni, saya akan gunakan MPP question awak yang baru jawab baru-baru ini. Dan saya harap sangat dalam masa awak ada kat depan awak ni, kalau boleh ada MPP question, soalan MPP awak dan juga modul
yang Negeri Terengganu sediakan untuk awak tu, sebab ada banyak latihan yang bagus dalam tu dan ada nota dalam tu yang banyak membincangkan dan mengajar awak pasal kertas ini, reading and use of English. Sangat banyak latihan dan harap-harap awak boleh buat sebaiknya. Baik, tips bila tengok soalan macam ni, macam biasa, baca soalan dulu, read the questions first. Baca soalan dulu. Bila baca soalan, terus baca jawapan. Tengok soalan, okay, baca jawapan. Jangan baca teks lagi. Baca soalan dia, baca jawapan. Barulah awak tengok teks petikan yang diberikan and find important clues. Okay, and then you skim and scan reading text. Skim and scan macam tengok imbas. Okay, tengok sekali lalu. And if it's possible, remove one wrong answer if it is illogical. Okay, you tengok ada 3 pilihan jawapan tu, ini option Kalau awak tengok macam nampak macam awak jelas-jelas awak faham kata dia bukan jawapan dia, you can remove them. But this tip is not applicable to everyone. If you are confused, don't do this. Okay, if you are certain, you are confirmed, you are clear with what you are doing, then that is okay. Okay, jadi yang remove one wrong answer ni optional. Apa tujuan part 1 ni? Awak kena ingat, part 1 ni tujuan dia 8 soalan. Ni dia akan test basic understanding skill. Your basic skill on reading comprehension. Short text, short information, how much do you understand? Okay, untuk soalan ni kita tengok soalan dia. Baik, macam mana saya ajar tadi? Baca soalan, baca jawapan, baru tengok teks. Baik, ini saya nak buat sama-sama dengan awak. Tak kira lah awak dah buat banyak kali ke belum soalan ni ataupun awak dah buat banyak kali ke latihan. I want to test you. Bila soalan macam ni, saya suka bila pelajar saya buat timing. Memang saya sangat tekankan mengenai record masa. You need to record your time daripada mula dengan awak stop. Contoh soalan ni, I bagi masa 30 saat je. Okay, 30 saat. Cuba awak jawab. Sekejap, saya tak mula lagi. Saya nak kira dulu. Okay, ni awak boleh buat sendiri kat rumah. So even if you cannot participate with us at this moment, you can do it at home and even after this session, you can go through the video again and then test. Okay, 30 saat tengok soalan. We're going to start now. You try to go answer the question, highlight apa yang patut and then look at it, find the answer. 30 saat. 30 seconds starts now. Lima belas saat, 15 second. Four, 3, 2, 1, stop. Okay. Dapat tak jawapan dia? Have you got the answer? If you got the answer, can you please write the answer in the chat column? A, B, C. Mana jawapan dia? Okay, lagi. So we have a student answering as B. Baik, kita tengok dulu. Okay, bila kita jawab soalan ni paling penting untuk awak conteng. Kita panggil kita conteng, kita jawab. Lagi conteng lagi bagus. So this is what I did. Highlight. Do highlighting. C. Okay, bagus. Lagi. We more answers. Okay, teruskan. Let us read this together. Tengok, bila baca soalan, you practice speaking, reading. Sebab nak betulkan lidah-lidah awak tu, biasakan baca soalan reading aloud tu. Sebab kalau lidah awak keras, inilah masa untuk lembutkan. So let's read this together. Baca kat rumah, saya baca dekat sini. Which of the following statements is true about the National Maths Olympiad? A. Participants can join it individually. B. Participants will receive certificates. C. Participants will have better networking. Daripada soalan sini, jawapan sini kita akan tengok kat mana clue yang kita nak cari. So I dah highlight dah mana yang patut. And I look for the words that have the same meaning or that give me clues. Baik, kita tengok. Bila dia kata true, pastikan yang betul. Join individually. So I akan cari perkataan individu kat sini. Ada tak? Tak ada, dia ada team. So
kita nampak, okay, participants pun ada. Okay, sekali nampak, okay, kita highlight dulu teams. So ini teams, individu. So baca ayat dia. Okay, dah scan semua, baca semua keseluruhan petikan itu. Baca sama-sama. National Maths Olympiad. Dates 7 to 9 September 2021. Age group 13 to 17 years old. Registration deadline 17 August 2021. Event description. The National Mathematical Olympiad offers monthly maths competition for secondary school students in teams of up to 20. Participants have the opportunity to win trophies and medals and connect with like-minded students around the nation. Kita nampak apa maklumat yang kita absorb tadi, kita boleh nampak, boleh bandingkan. Ada tak perkataan certificate kat sini? Will receive certificates. Kita cari certificates. Tengok ada ke tak kat sini. Okay, nampak. Participant have the opportunity to win trophies and medals and connect with like-minded student around the nation. Pada ayat sini sehingga hujung tak ada perkataan certificates. We know that will receive ini kata kerja, okay, akan terima. Dalam petikan tak ada perkataan will receive. Dia tukarkan, dia guna sinonim. Dia kata apa? Have the opportunity to win. Nampak? Maksud tak sama, maksud dia sama tapi perkataan berbeza. Diguna inilah kita panggil inferencing skill. You have to look at the text, at the question, jawab out. Kalau dulu format yang lama, awak boleh tengok soalan tu, perkataan contoh we receive dalam soalan ada, dalam petikan pun ada. Tapi sekarang dia dah lain. Dia nak test kat sini. Your analyzing skill. How do you analyze data? Macam mana nak tengok perkataan. Jadi vocabulary yang bagus itu sangat penting bagi awak. Okay, and then certificates tak ada, so we can cancel this out. Okay, and then participants will have better networking. Better networking. Okay, kat sini nampak tak? Connect with like-minded students around the nation. Networking dekat sini bukan internet awak. Dekat sini maksud dia adalah ini sama ni. Connect with like-minded students around the nation. Ia memberi maksud yang sama tetapi perkataan dia berbeza. Macam tu. Jadi A ni betul ke salah? Individually. Ada tak perkataan yang sama ada perkataan sinonim atau antonym? Kalau antonym memang confirm lah salah kan? So the one that we look here is at line 3, the word teams, secondary school students in teams. Nampak participants ini dia tak guna dalam ni. Dia guna school students. Ayat bawah baru dia guna participant. Jadi dia pelbagaikan kata ganti diri. Inilah yang kita nak tengok dalam karangan awak juga. Kalau awak kena buat karangan pasal artikel student. Cakaplah participants or winners or apa lagi? Students lagi. Jadi pelbagaikan. Ini penggayaan bahasa yang cukup bagus untuk awak gunakan. So when I'm teaching you reading, I'm also inferring the skill for your writing skill. Catat nota dekat situ. Okay? So kepelbagaian kata vocabulary awak guna. And individually ni tak adalah. Jadi jawapan dia salah. Tinggal jawapan dia adalah C. Okay, so tepuk tangan siapa yang dapat. Okay, so have you got the hang of it? Hang of it ni macamnya awak faham tak? Macam mana benda ni orang buat? Okay, so the next question kita akan buat sama juga 30 saat. Alright. I will set the time. Ya Allah. Okay. 30 seconds starts now. Okay, cuba tengok. Baca soalan, jawapan, baru baca petikan. Four, 3, 2, 1. Laju kan? Okay, stop. Laju kan? Laju sikit. So this is how you do mental training for
for your mind. Okay, bagi masa sikit lah, terangkan sikit. This, nak jadi atlet yang bagus, you have to think like an athlete. You need a lot of intensive training. So you're doing intensive training with your mind there. Cepat. Jadi sel-sel otak tu lagi laju. Jangan baca macam nak ngantuk, nak tidur je. Kena buat macam tu, barulah awak semangat. Now, apa yang saya buat? Highlight. Gunalah color gunner sekalipun. Saya tak boleh nak contoh kat sini sebab ada limitation sikit lah dengan saya punya alat hari ni. My device cannot do this conteng-conteng one, okay? But I do highlighting, whatever that works for you. Okay, so ini yang saya highlightkan, saya conteng kat sini. Jadi mana jawapan dia? Okay, macam sekali kita baca, which of the following statements is true? Biasakan baca tu bunyi, awak kena jangan baca dalam hati. Jangan, tak apa teacher niat menghalalkan cara. Tak adanya. You have to read. A, bread contains high nutritional value for children's development. Okay, whole meal intake will help keep you satiated longer. C, dietary fiber can only be found in bread. Okay, kita baca, kita faham. Tengok pula petikan. Bread has been a staple food around the world and provides many of the nutrients required for normal development and good health. Bread, especially wholemeal, is an important source of dietary fiber which helps to keep our digestive system healthy, helps control blood sugar and cholesterol levels and make us feel full longer. Okay, this one is very interesting. I would love you to share your answers now. Apa yang awak nampak jawapan yang sesuai dalam ni? I would love to discuss this because if you are careless, then you are push. Memang senang untuk awak buat salah. Apa jawapan awak? Okay, have you written your answer? Okay, keep your answer. Second tu tengok jawapan dan juga soalan dan petikan. Bread contains high nutritional value for children's development. Ada development, ada nutrient, ada bread. Okay, ni cara saya otak lah sebab saya tengok bawah ke atas kan, so that's how I look. Okay, ni bread. Okay, ni clue yang kedua, perkataan yang awak tak pasti, yang awak tak tahu, jangan sibuk-sibuk nak tahu, yang awak rasa risau macam, ya Allah matilah aku tak faham semua. Yang tak fahamnya satu je, tapi dia punya migraine tu macam tak tahu semua langsung. Now, fokus dengan apa yang awak boleh control. You cannot worry about things that you cannot control. You tak tahu perkataan tu dan awak cari inference meaning, awak cari macam awak dah gunalah tips nak cari nak teka-teka kan maksud dia, tak dapat juga, jangan risau. Focus on what you understand lah. Bread, roti, tahu kan. Jadi kita fokus dekat situ. Jadi nutrients ada normal development and good health, sama lah nutrient. Development pun ada. Children ni kita tengok ada ke tak ada. Okay, kat sini dia tak ada lagi. Kita biar dulu. Whole meal intake will help keep you satiated longer. Ada tak whole meal? Ni ada. Alright, importance of dietary fiber which helps to keep, ada perkataan helps, okay, to keep our digestive system healthy. Healthy, control, ada pertama satu healthy, sistem tu jadi sihat. Kedua, helps control blood sugar, awak faham kan? Help control blood sugar. Allah. Yang ketiga, cholesterol level, dan keempat, makes us feel full longer. Okay, full longer kat sini dengan satiated longer. Longer ni betul dah. Tapi adakah satiated ni sama dengan feel full ni? Nampak? Dua-dua ni sama. So macam awak boleh teka-teka, ya ke tidak? Okay, so keep that answer in mind. Kita tengok last sekali. Dietary fiber can only be found in bread. Dietary fiber, ada tak dietary? Ni, okay. In bread, ada kita cakap important source of dietary fiber. Tapi dia kata only. Ada tak kat sini perkataan only tu ada sebut hanya boleh ada dalam roti? Adakah ini tepat? Salah C ni. Baik. Trik yang digunakan dalam ni adalah sangat-sangat bijak sebab awak tengok jawapan C. Dietary fiber can only be found in bread. Sekiranya dia buang perkataan only,
hanya itu dibuang, dietary fiber can be found in bread. Ini jawapan yang betul. Tetapi bila dia letak jawapan only, hanya, terus jawapan dia jadi salah. Sebab fakta itu salah. So you have to be very careful with this particular word. Only lah, ni lah, satu-satu ni hanya, lepas tu cannot. And then apa saya perkataan yang mengubah maksud fakta itu awak kena peka. Whole meal intake, ini tadi kita dah berhenti sikit, kita tak tahu kan, tak sure kan, tapi awak boleh teka kan macam mana, dapat teka awak tu betul ke tak. Kita tengok A. Bread contains high nutritional value for children's development. Adakah roti ini hanya memberi nutrisi kepada kanak-kanak sahaja ataupun dia cakap nutrisi yang secara umum? Dia tak sebut pun budak ke dewasa ke. Okay. Jadi A ini jawapan dia salah sebab dia sebut children's development. Sedangkan ia memberi kebaikan nutrisi yang baik kepada semua orang. Okay, around the world provides many of the nutrients required for normal development and good health. Itu sahaja. Dia tak spesifik kepada mana-mana kumpulan ataupun kelompok manusia. So this is inilah memang pandai dia nak trick awak supaya awak jatuh ke dalam longkang, awak salah. Awak kalau first tengok tu, betul lah ini, betul lah. Sedangkan jawapan dia kurang tepat. Jadi bila A salah, C salah, tinggallah jawapan dia B. Satiated seerti dengan perkataan feel full. Okay, terasa penuh. Satiated maksudnya kenyang. Okay, dapat tak ada kat situ? So I hope that you can get it. I do have some other question which I don't think we have time. I need to speed up my sharing. So kalau saya nak bagi tahu kepada awak ni, saya cakap secara umum sahaja ya. Ini adalah iklan, okey, iklan. Tadi kita nampak tadi fakta, notice, short facts, okey. Dia ada banyak jenis, ada dialog. Okey, ini advertisement. Okey, yang ni kan A, B, C ni menarik sangat soalan ni sebab ada satu jawapan kalau kita tengok. Okay, saya akan sentiasa highlight supaya kita tengok kita tak tertinggal. Ni. Okay, all the money collected from the sale will go to charity. From the sale will go to charity. I bagi tahu you siap-siap. Awak rasa jawapan ni betul ke salah? Awak cuba teka dulu. All proceeds from our cupcake sale will be donated to Summer Children Hospital to help cover expenses. Sekali nampak macam betul. 2 kali nampak, macam memang betul. 3 kali tengok, perhatikan elok-elok. Perkataan kata kunci dekat sini adalah kata kerja. Cupcake sale. Okay, kat sini sale ini digunakan perkataan yang spesifik. Bukan sale sebarangan sale, bukan sahaja bakery punya sale. Dia fokus kepada cupcakes. Saya ulang, dia fokus kepada cupcakes. Atas ini, all the specialties of our bakery will be sold. All the specialty of bakery. Kat kedai tu ada macam-macam. Cupcake, roti, bun, segala-gala macam. Tetapi hanya terspesifik sahaja cupcake sahaja dia akan hantarkan keuntungan daripada cupcake ini, kek cawan ini dia akan hantarkan kepada kebajikan. If you look at this in a first glance, you lalai, you tak tengok betul-betul, I rasa ramai, I yakin dan percaya ramai yang terlajak tulis jawapan dia A. Okay. Alright. Okay, so yang ni pun sama juga. The sale is available for the entire day. Entire day. Dia tambah entire day je. Nampak? Sedangkan ini adalah 11 pagi hingga 2 petang. Bukannya di seluruh seluruh satu hari penuh tu. Okay. So these are the tips lah. Some of the tips. Jadi kalau awak tengok markah awak, rendah markah awak dari segi section A, pastikan awak dapat full marks. Lepas ni buat latihan banyak kali, hati-hati, pastikan bulatkan kata kunci. Semoga hanya markah penuh sahaja yang awak akan dapat lepas ni. Okay. So seterusnya kita akan pergi kepada reading part 2. It's now 4:13. Okay. We're going to start at 5 kan? 2 jam. So
Ini pula reading part tu. Ini sebenarnya I buat dengan you, I buat dengan anak murid I juga, because my students they are watching this sharing, so they are doing the practice at home and they are doing it together with you. Okay, so kat 2 kita tengok pula part 2 rational clues, MCQ questions. Okay, vocabulary, okay, kat sini kan masuk dapat tu ni dia punya B2D punya vocabulary tu tinggi sikit, ada banyak sikit perkataan-perkataan yang B2 level yang kita panggil up sikit lah. Okay, ada kat sini tadi 3, sekarang 4 dah. 4 choices of answer. And bila dalam teks petikan tu dia agak panjang, okay, jadi petikan teks itu dia adalah sebanyak 250 sehingga 300 patah perkataan di dalam satu petikan. Bermaksud jikanya awak nak buat soalan, guru-guru nak buat soalan kepada pelajar, ini adalah panjang petikan yang kita anggarkan, termasuklah nombor dan juga petak kosong itu kita kira juga. So including numbers and the blanks. Biasanya it's about factual, it's about narrative, maybe it's about reflective. So these are the kind of text that we often see. Jadi kalau tengok hari tu MPP awak hari tu pasal fakta haiwan ke, mungkin kemudian dia cakap pasal reflektif, cerita ke, ataupun fakta haiwan dah buat dah, ni fakta pasal gadget pula, fakta pasal komputer pula, anything that they have the topic of interest. Apa yang akan diuji dekat sini? Part tu, kadang ada satu part tu, pelajar saya ni yang saya tahu memang makanan dia, kalau dapat part tu ni memang full mark semua, dia memang pandai sangat grammar. Paling kurang pun dia akan dapat 9/10. Tapi memang semua kalau setengah pelajar ni kalau dia tahu grammar, dia boleh buat dengan betul, grammar dengan vocab, dia memang boleh score full marks dekat sini. You boleh dapat markah penuh jika awak faham macam mana nak buat. Okay, ini dia akan test awak dari segi subject, verb, agreement. Ingat tak teacher, kalau kelas teacher ajar Safi Vespa Oren. Sayang Vespa Oren. Okay, SVA ni maksudnya kalau nak buat ayat dia mesti ada subjek, orang yang buat, verb, kata kerja, objek adalah benda yang selepas kata kerja itu. Yang mana lepas kata kerja sehinggalah penghabis ayat. Okay, jadi kita panggil SVA. Tenses ini yang kita past tense, present tense, future. Apa sahaja yang melibatkan masa. Awak kena cakna dekat sini. Past tense macam mana verb dia. Apa sahaja melibatkan masa akan memberi perubahan kepada penggunaan verb dia dekat situ. Okay, preposition. Okay, jadi semua part of speech kat sini, part of speech itu kita panggil ada 7 part of speech. Adjective, adverb, pronoun, nouns, those are the things that we call part of speech. Benda-benda itu akan diuji dekat sini. Dan dia juga akan uji vocabulary awak. Ini kita nak tengok. Okay, tadi saya tengok bahagian pertama saya tulis dictionary juga kan. Kat depan pun dictionary. Kat sini bukan saya nak kata masa mula-mula buat latihan tu tengok dictionary semua. Bukan masa exam tengok dictionary semua tidak. Tetapi saya nak cover ke awak bila awak buat latihan permulaan, bila awak baru-baru je nak berjinak nak buat latihan ini, rujuklah, peganglah dictionary ini, kamus bahasa Inggeris ini, jadi kawan baik awak. Jadi teman setia awak, kena pegang. Bila awak dah rasa, okay, awak dah dapat tahu, macam dah dapat 2-3 kali buat latihan, awak tengok dictionary, tengok. Last kali awak kata latihan dah 3-4 kali ni awak nak buat latihan macam teacher ajar tadi. Speed test, rapid test, okay? Rapid fire kita panggil. Buat 1 minit, 1 soalan. Awak nak buat macam mana? 1 minit ke 30 saat? Pelajar yang dah cekak ni, okay, dia boleh buat 30 saat. Tak boleh tengok dictionary, tak boleh tengok apa-apa, cuba buat. Nak tengok sejauh mana awak boleh absorb, awak boleh serap, awak boleh jawab soalan tu dengan baik. Ini memang training lah. Lee Chong Wei nak menang Thomas pun berapa banyak tahun dia berlatih kan nak jadi macam dia sekarang. So awak pun samalah, kena training lah. So these are the things that you have to know, and then you have to find, dia lebih kurang sama macam tadi tapi find clues on before and after. And then you can skim and scan and remove one wrong answer ni if you think there is illogical answer in that. Okay, let's take a look at the question. Alamak, I terlupa nak tutup ni dulu. Okay, inilah soalannya. Saya potong sedikit sahaja daripada yang penuh ni. Okay, saya ambil sedikit sahaja sebab kita tak boleh nak bincang banyak. Baik. Macam biasa,
Tengok petikan, tengok jawapan. Jawapan dia bukan sampai 9 sampai 12 ni. Tengok jawapan nombor 9, A sampai D. Okey. Kalau yang dulu format SPM dahulu, kalau perasan, awak tak perasan lah sebab awak tak pernah mengalami benda tu. Tapi untuk kami sebagai guru-guru ni, kita akan perasan. Kalau dulu jawapan yang diberikan lebih kurang macamnya, contoh kalau nombor 9 ni kan, distributor, contributor, supplier, supporter, ni dia tanya vocabulary. Okay, tapi kalau macam nombor 12, ini dia tanya pasal verb. Kalau dulu verb dia, kalau satu past tense, yang lagi 3 mungkin present tense. Dia boleh kelirukan kat situ. Contoh, influencer ditukar jadi yang pertama A influencers, kedua influenced, yang ketiga will be influencing, yang keempat influence sahaja. So these are the kind of verb yang diorang guna dulu. Kita masih dibezakan dari segi tenses, past tense, present tense. Tak, sekarang tak, dia guna present verb dia. Semua kalau ada satu S, semua ada S. Dia tukar vocabulary. Dia macam it will test you based on vocabulary. Vocabulary mana yang paling tepat, kosakata mana yang paling tepat untuk jawapan tu. So this is very interesting and this is something that we have to really practice on. Okay, let's read this together. Most of us don't like to think too much about rubbish. We put it in the bin or down the garbage chute. In our apartment. Okay. We put it in the bin or down the garbage chute in our apartment block. And don't think too far beyond that. However, household waste is a major ... to our planet's waste problem. When it comes to being responsible for our own rubbish, the best way to ... it is by following the 3 golden rules of waste management. The 3 R's: reduce, reuse and recycle. Yang ni kan, saya nak celah sikit lah. Kalau awak tengok pasal recycle ni kan, kalau awak nak buat modal, bercakap awak pasal isu certain apa-apa isu, saya tengok mungkin dalam essay. Dalam essay awak, dalam open essay awak, macam mana nak campaign, environment campaign, recycling campaign dekat sekolah. Kan soalan SPM kan dulu-dulu kan macam tu. Okay, ataupun speaking test awak nanti, ataupun listening awak nanti. So these are the common topic that you can use, you can look at when you talk about. Sebab akan dalam SPM awak akan ada topik pasal environment ni. Dia tak kira lah apa, pasal recycling ke, pasal global warming ke. So look at these areas and learn from it. Okay. The sequence is important as waste blah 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 ... and reuse are usually the best ways to minimize waste. Waste tu banyak kali dia ulang. Recycling still ... on the environment and should be done last. Oh, last akhir sekali. Baik. Macam mana kita nak tengok? Okay. Ini dia tanya pasal vocabulary awak. Nampak? Okay. Distributor, ni. Tutor, supply supporter. Awak tak faham yang lain, awak tengok kalau ada supporter ni, awak kata dah ni mesti orang. Okay. Clue dia dekat nombor 9, contoh kenapa nak tahu ni kata nama. Setiap kata nama, contoh tengok kata tanda-tanda besar kata nama, dia letak perkataan meja. Meja ni adjektif. Yang besar, apa yang besar? Okay. So kita tengok kat sini ayat dia. Kita baca daripada awal, tengok dulu sebelum dan selepas. Okay. However, household waste is a major to our planet's waste problem. Major apa kepada problem? Apakah jawapan awak? Mana yang paling tak logik sekali? Kita tengok mana yang paling tak logik sekali. Apa jawapan yang tak logik? A, B, C, D. Mana yang paling tak logik sekali? Siapa buat jawapan D yang paling tak logik sekali? If you choose D, then that is correct. Sepotong ni tak sesuai dekat sini. A, B dan juga C. Antara A, B dan juga C, mana yang paling sesuai? Okay, nombor 9 kalau awak tengok problem. Kalau masalah, apa pun punca masalah, apa penyumbang dia. Jadi kalau supplier adalah orang yang membekalkan barangan, distributor samalah seerti dengan supplier, tinggallah jawapan dia B,
contributor, yang menyumbang. Penyumbang. Contributor adalah penyumbang. That's the answer. Okay, so these are the thing. Macam yang di nombor 10 kan. Kalau kita nak tahu benda ni kata nama kata kerja, nombor 9 kata nama sebab kita nampak Nombor 10 kita tahu jawapan dia, tanpa kita lihat jawapan, kita tahu mesti jawapan dia adalah kata kerja. Sebab di selepas perkataan tu, mesti verb to be, iaitu kata dasar. Tengok dekat sini, ada tak? Kalau kata dasar tak boleh tambah apa-apa, tak ada S. Tengok semua sini tak ada kata, tak ada tambah apa-apa. So we know that this is how we analyze things. Inilah yang membantu awak tak buat kesilapan menulis dan juga awak faham grammar tu macam mana. Ini SVA lah. Okay, subject verb agreement. Bila lepas jumpa perkataan tu, kena kata dasar. Okay, the best way to apa? Adjust ke? Approach ke? Control ke? Apply. Okay. So, what is your answer? Okay. So the answer antara semua ni kat semua, mana yang paling? Yang paling tak logik sini. Apa yang paling tak logik? Okay. So the answer is to control it. Okay. To control it is by following the 3 golden rules, blah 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 blah. So these are the things yang awak boleh guna. Dan itulah yang saya katakan tadi, untuk part 2 ini, dia akan banyak uji awak dari segi vocabulary, kosakata dan juga yang penghubung. Macam ni, sentence connector ni. Awak akan jadi, dan juga kita panggil kita panggil apa? Preposition. Okay, kita apa lagi kita dia akan test? Mungkin adverb dan juga verb, phrasal verb. Contohnya dekat sini. Kita contohnya tadi. So let's take a look at this one. In Malaysia, recycling is not something common as the national rate of total waste recycled is blah blah dot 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 5%. The government aims to increase this to 20% by 2021 with the National Solid Waste Management and Public Cleansing Act 2007. In June, a private company dot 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 waste collection in Kuala Lumpur and every household was provided with 2 rubbish bins. The first is for organic waste that is sent to a center for decomposition and dot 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 dot. The second is for materials that will be sent to a recycling center. Alam Flora, the waste collection company, implemented the initiative has, ini sambungan. Can you please check, okay, ni kan I highlight kan, spend like 2 minutes. Look at this question, the sentence. Cuba tengok clue sebelum dan selepas dia and try to answer this in 1 minute. Saya bagi masa 1 minit. Sekejap 1 minute starts now. Okay. Okay, time's up. Have you got the answer?
Okey, apa jawapan awak? Ya. Okey, dengar tak? Okay, so this is number 13. Okay, ini menunjukkan masa. Semua ini menunjukkan garis masa nombor 13. Okay, dia bagi percentage. Pada setakat ini jumlah bahan terbuang, the total waste recycle is at 5%. Okay, mana yang paling sesuai? Adakah mostly? Hampir semuanya. Finally, akhirnya, usually, selalunya, currently, sekarang ini. Mana yang paling tepat? We are looking at the most accurate answer. The answer is D. Currently, pada setakat ini. Okay, pada setakat ini. Dengar tak ajuran saya? Kalau you, okay tak line? Okay, jelas je. Okay. Jelas. Okay. So, ini adalah nombor 13. Soalan nombor 14. Ini yang kata kerja, ini adalah frasa kerja yang kita kata sangat banyak dikongsi, diberikan kepada awak, yang awak banyak buat latihan. Ini yang kita akan tanya. Nampak? 2, nombor 14 dan 15 ada kita panggil phrasal verb, frasa kerja. 2 perkataan digabungkan gabungkan dalam satu, 2 verb ini digabung menjadi satu perkataan. Kita panggil phrasal verb, frasa kerja. Contoh, wake up. Okay, make up, go up, go down. So this ada kita panggil what we call phrasal verb. Dan dekat sini nombor 14, apa jawapan dia? Engine, a private company, apa tuk. Nampak tuk past tense kan? Sebab apa? Sebab ini in 2021. Okay, lepas tu was provided. Okay, jadi kat sini kita cerita past yang dah berlaku. Took away ke, took over ke, took up ke ataupun took after? Jawapan dia yang paling cepat adalah took over. Mengambil alih. Okay, mengambil alih projek ataupun kita panggil kerja waste collection in Kuala Lumpur. Okay, nombor 15. Nombor 15 apa? The first is for organic waste that is sent to a center for decomposition and rubbish itu sampah ini dibuang, ditukarkan menjadi fertilizer. Bertukar ini jadi apa? Turn into fertilizer. Kalau suara saya tak jelas, bagi tahu tau. Maksudnya menjadi fertilizer, menjadi apa? Aja. So this about part 2. Okay. Okay, this is part 3. Part 3 reading. So these are the things that we are going to look at question. Kat sini panjang extended text 600 sehingga 800 patah perkataan. Ada pelbagai soalan dan soalan kita panggil comprehension question. Okay. Dan soalan ini dia mengikut turutan. Kalau peringkat atas, soalan dia memang dia akan beritahu lah kat atas dia, tak ada atas bawah, dia akan mengikut susunan peringkat. Dan dia akan menguji dia punya teks. Jenis teks ni pelbagai. Cerita, factual, reflective, narrative, ada pelbagai. Apa yang diuji kat sini? Kefahaman. Kefahaman yang mendalam, bukan sahaja faham mengenai secara maksud literally yang awak tengok, tetapi awak mesti faham kesimpulan, membuat kesimpulan dan analisa di setiap kita panggil perenggan dan juga di secara keseluruhan teks. Ini menuntut kemahiran kebat yang tinggi. You're thinking a higher order of thinking, HOTS. Okay. Jadi banyak sangat awak kena cari important clues. Ini saya pendekkan kepada beberapa bahagian lah.
Okay, supaya awak nampak dekat sini, sebab tu panjang biasanya dia ada 7 hingga 8 perenggan, kiri dan kanan. So ini antara, cik ni part berapa? Part 3. Part 3, part 4 antara bahagian yang anak murid saya cakap susah sangat nak buat, ataupun yang susah orang nak score dengan baik dekat sini. Sebab apa? Dah tengok kertas soalan, tengok petikan yang panjang berjela, memang ramai dah give up. Even I know that some of you tinggal soalan tak jawab. Give up dah, tak nak jawab, penat. Tengok soalan pun penat. You tak nak tembak sikit pun. Jadi bila kita tengok tu, Allah sayangnya 10 markah hilang macam tu sahaja. 8 markah hilang macam tu sahaja. So tak best lah macam tu. Okay, let's read this together. Despite that social media disconnects us from the real world, without it, you become excluded from everyone who uses it. Using social media to stay in touch with friends and as a teenager can often make you feel included in a large community in which you have many friends you can stay in touch with at the touch of a button. But what happens when you take a step back from social media? Do you find yourself even less connected to people because they are suddenly put out of reach? What happens when you can't even see them in a global pandemic? I love this type because it's very real. Macam biasa, kalau setiap kali tengok soalan, fakta macam ni, you mesti ingat, oh ini modal nak buat ayat ni. Ayat ni macam sedap. So terus ambil phone, type. Apa dia perkataan yang awak nak type? Disconnect. Social media disconnects us. Very good expression. Despite the fact. Ini boleh guna modal nak speaking nanti. Despite the fact. Meskipun fakta menunjukkan bla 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 bla. These are the good use. So ambil dan salin. Become excluded. This is very nice. Okay. To stay in touch with friends. Stay in touch. Nampak? Stay in touch. Yang stay in touch maksudnya apa? Berhubung dengan kawan. Okay. Dan apa lagi? With stay in touch with at the touch of a button. Dengan sentuhan skrin sahaja kita boleh berkomunikasi. Kalau dulu 50 tahun dulu bila cakap macam ni orang cakap kita ni gila. But everything is possible now. Sentuh saja button boleh tekan skrin untuk buat video call. Sentuh sahaja butang boleh tekan sahaja call secara maya dengan kawan-kawan. So these are the phrases yang kita guna. Kalau macam ni lah buat tuliskan dalam part 3 punya kerangan memang excellent. Macam tu. Dalam ayat ini pun ni saya kaji sama dengan esei lah. Dalam perenggan ni kita ada ayat, kita ada soalan, teknik menjawab soalan, dan you have like a lot of rhetorical question that you ask your audience. These are very good piece of writing that you should use. You have to copy, imitate cara ini, cara teknik dia menulis ni untuk esei awak nanti. Okay. Baik, tetapi dekat sini saya nak bagi tahu awak, saya terlaju sikit sebab saya terlupa yang sepatutnya saya kena baca soalan dulu baru baca petikan. Betul tak? Okay, jadi patutnya kena baca dulu petikan, baca dulu soalan, barulah baca petikan. So saya akan baca jawapan dulu. In paragraph 1, why does the writer use the phrase out of reach? A, you cannot get through them. B, they do not share their online statuses. Nampak online statuses, I love that. C, you cannot meet them personally. D, virtual communication is impossible. Sedap ayat tu. So patutnya tengok soalan, jawapan dan terus kepada petikan. Okay, sambil tulis kataan yang vocab-vocab baru awak nampak sambil menyelam minum air. Apa saja kita dapat dekat sini kita absorb, gunakan model untuk speaking dan writing nanti. Okay. Okay, so these are, okay, kita tengok dulu. I tak tanda dekat sini. Okay, so kat sini, kenapa why does the writer use the phrase frasa out of reach? Ini bahagian bawah. Okay, do you ever find yourself less connected with people because they are suddenly out of reach? What happens when you can't see them in a global pandemic? Nampak tak dekat situ? Jadi apa jawapan awak?
You cannot get through them. Tak boleh contact dengan mereka. They do not share their online status. Ada tak kat sini cakap pasal online statuses? Ni, yang ni kan, kita boleh kata out of reach ni, awak kena tengok as a whole contact tau. Okay, so dekat sini macam saya jawab tadi, kalau awak mahir dengan, awak tengok jawapan tu clear dah, dia memang confirm macam tak logik kan, pangkah terus. Daripada 4, tinggal 3. Kurang confused, kurang salah. Okay, jadi kat sini kalau kita tengok secara imbas ni, they do not share their okay, they do not share their online statuses. You cannot make them, and then virtual communication is impossible. You cannot get through them. Baik, yang paling tak logik adalah B. Buang saya accept. They do not share their online statuses. Ada. Okay, alright. Awak tengok kat sini ya. Kita nak analisa ayat ni. Awak tengok ayat linkers yang digunakan. Pasal social media. 1, 2, 3. So, social media itu dihubungkan, disebut secara berkali-kali, dan ada juga perkataan yang menggambarkan social media yang disebut, yang kita bila baca kita tahu dia menuju kepada social media. Dekat sini dia cakap pasal fakta, tetapi dia bagi kat sini but. Habis satu bahagian dia cerita kita but. What happens when you take a step back from social media? Nampak? Tadi dia cakap orang yang guna social media, dengan digunakan perkataan but, dia menghubungkan idea, dia mencakapkan, tapi dia cakap yang terbalik. Kalau orang tak guna macam mana? Okay, macam mana nak orang nak connect? Because they are suddenly out of reach. What happen? You can't see them in global pandemic. So your general idea apa dia? So yang B ni confirm salah. Yang tinggal virtual communication is impossible, tak selogik lah, sebab virtual ni maksudnya secara maya, mereka tak guna secara maya. Okay, yang B dengan D ini memang confirm salah, kita buang. Dan A yang tinggal kat sini adalah A dan juga C. Apa yang paling logik dekat sini? Cuba fikir, look at this again and decide your answer. Bila awak tengok soalan macam ni, tanya diri awak, kenapa jawapan ni salah? Kenapa A ni salah? Justify. Oh, A ni salah sebab sekian-sekian. B ni salah sekian-sekian. Awak kena berdebat dengan diri awak, tanya diri awak, ini fakta ke? Betul tak macam ni? Ada tak dia sebut macam ni? Betul tak apa pemahaman awak daripada sini? So you have to ask yourself, justify your answer. Jangan cakap, entahlah teacher. Tak tahu, awak kena cari clue. Okay, so dekat sini jawapan dia adalah C, because they cannot meet them personally. Sebab apa? Tak boleh jumpa personally sebab dia tak guna social media. Dia tak guna. Okay. Do you find yourself even less connected to people because they are suddenly out of reach? Out of reach. Adakah virtual communication is impossible? Okay, so these are the things that you want to see. And what is your answer? Dia macam keliru sikit kan? Betul tak? Okay, you cannot go through them. Nak sama macam you cannot meet them personally. Can you hear me? Okay, jelas. Okay. Alright. So these are the things that we want to see here. Okay, so that's number 21 and number 23. How can writing be a therapy? Okay, kejap. Oh, okay. I missed this one, yeah. Okay, so there's some slides missing. Baik, untuk soalan reading part 3 ni, I hope that you can go and check and go through your question paper. We need to know that dalam part 3 ni, pertama awak kena buat, I give you in general, pertama awak kena buat apa? Awak kena synthesize the information. You have to synthesize the information. Awak kena tengok, adakah maklumat yang diberi itu tepat atau sipit-sipit tepat? Apa yang menyebabkan benda tu salah dan apa yang betul. And you have to look at the idea. Ada tak contrasting idea dekat situ? You have to, is there any reason?
is there any idea that give you opposite meaning? Jadi tengok soalan itu dan awak kena tengok setiap jawapan memang jawapan dia semua CP-CP sahaja. So these are the things that you have to do for you to score well in part 3. I think I lost the rest of the part 3 slides, but never mind, we continue to part 4, gap text. Okay. Okay, gap text. Okey, sambil tu minta semua penonton ya selingan sekejap. Sambil tu minta semua penonton untuk isi borang mak balas di channel Setiu Senerjas di ruangan komen. Sorry. Okay, part 4. Gap text. Ya Allah, yang ni adalah okay, can you hear me? Ya, jelas teacher. Jelas. Okay, so reading part 4. Yang ni antara part 4 dengan part 5 lah. Part 1, part 2, part 3 dia punya kesusahan dia okay sikit sebab kalau part 3 dia memang lebih kurang macam soalan SPM format lama, sedikit berbeza dari segi dia punya jawapan tu semua hampir-hampir CP saja jawapan, but reading part 4 dengan part 5 ni is a bit more challenging. Memang kalau dia nak jawab tu memang kemahiran tu memang betul-betul tinggi, and then we have a lot of practice that we have to do. But inilah soalan bahagian yang saya rasa bukan anak murid saya saja, awak pun suka, anak murid macam pelajar pun suka buat sebab dia boleh tembak-tembak je. Ada 8 jawapan, ada 8 pilihan jawapan, 2 je salah jadi tembak mana hak dia nak. Tapi kita nak tembak dekat sini, tembak jawapan yang betul lah, kalau boleh jawapan yang betul-betul kenalah, bukan sekadar tembak sekadar gitu sahaja. Okay, yang ni kita nak test kepada macam mana awak faham sebab ini gap text ni. Before we go into the question, dia nak sebab gap text, maksudnya gap ni teks itu penuh tetapi dia ada beberapa bahagian di dalam petikan itu ditarik satu ayat atau 2 ayat. Dia tarik atas sikit, dia tarik bawah sikit, lepas tu dia letak ayat tu dalam kotak supaya awak boleh nak cari jawapan mana yang betul. So dekat sini kemahiran awak untuk inferencing, untuk awak tengok, awak connectkan, awak susun sequence the information according to the choices of answer tu sangat penting. So awak akan tengok sequencing, penyusunan. Kedua, awak akan tengok continuation. Ketiga, coherence of the text. And then it will test you how do you connect the idea? Is it contrasting idea? Is it a continuation of events? Is it cause and effect? Jadi semua clue-clue yang ada, kata kunci apa tu, kita panggil cohesive devices yang digunakan, contoh but, conversely, in addition, on the other hand. Benda itu sangat memainkan peranan untuk memberi clue kepada awak apakah ayat yang sesuai untuk diletakkan selepas perkataan itu. Okay, jadi biasanya clue kita kena tengok sebelum dan juga selepas. Okay, this one. World Environment Day. Okay, World Environment Day. Okay, kita tengok jawapan dia. Okay, ni jawapan dia. Okay, so fakta. People celebrate World Environment Day, WED, in many ways all over the world. Planting trees, cleaning up local beaches, organizing meetings, or even joining online protests. Each year, the United Nations Environment Programme, UNEP, chooses a particular issue to focus on. And each year, there is a new host, a city which becomes the centers for all the celebration. The United Nations, UN, named 5th June as International World Environment Day at the Stockholm Conference in 1972. They wanted to include as many people, organizations, and governments as possible. They wanted to show that positive change is possible when people work together to fight for a common cause.
Okay. Baik, ni jawab ini pilihan yang dekat sini. Untuk soalan yang macam ni, awak kena tengok analisa awak daripada ini. Saya tengok, saya ambil sedikit saja nombor 27 dan juga nombor 28. Alamak. Okay, because I'm looking at two screen the note, so senang sikit. Okay. Okay, nombor 27 dan 28. Okay, so yang ni kat sini dia cakap pasal UNEP. Baik, apa yang kita tengok di setiap perenggan, bila kita nak tengok dekat setiap perenggan, awak kena tengok apa yang dicakap dekat situ. Apa? Who is the watak? Siapa watak dia? And then apa purpose dia dekat situ? What is the information that they have? Dalam kotak itu, ayat sebelum dengan ayat selepas, what is the linking between them? Okay, you kena tengok. Kat sini ayat pertama dia, each year the United Nations Environment Program UNEP chooses a particular issue to focus on. Okay, and focus, they chooses a particular issue. Dia akan pilih satu topik untuk difokuskan. Each year there is a new host which becomes the center for all the celebration. Okay, jadi awak tengok dekat sini ya. Pilihan jawapan A, B, C, D, E, F, G, H. Semua-semua soalan ni awak tengok jawapan, awak tengok ada jawapan yang clue dia memang dia pasal linking, sequencing idea. Contohnya, then share information. Okay. You can collect some information ni maksudnya memory cadangan. And then, okay yang ni bukan. Other than slogans, hashtag becomes important for campaigns too. So nampak tak dia punya connecting ideas dia dekat situ. Dia memberi macam macam ada lepas ni kena bagi apa, then selepas itu. Other than that, selain daripada itu juga. So these are the things that we want to look at. Okay. Dan antara jawapan kat sini kita tengok some countries yang F ni have hosted the main celebration 2 or more times. Ada perkataan celebration, ada perkataan kita panggil apa tu? Mana sih? Kasi celebration kan. Jadi kita tengok dekat jawapan sini. And then these are the clues yang kita nak tengok mula-mula. But let's look at one by one. Look at one by one. Slogans become necessary as a tool to deliver certain message. Adakah ini jawapan dia? Each year, the United Nations chooses a particular topic to focus on. And, nampak tak? Dia kata, and each year there is a new host. And, dia berceritakan mengenai tempat, a city. Atau bandar lah yang akan jadi host kat sini. Allah. Okay. So, dekat sini, we have to look at the answer. How can we connect one to another? 1 year it might be forest, the next year it might be wildlife. Some countries have hosted the main celebration 2 or more times. Whatever you do, you will never be alone. Other than slogans, hashtags have become important for campaigns too. Slogans become necessary as a tool to deliver certain message. Then share information about the cause and the events on social media. The idea was to draw attention to many problems that our environment was facing. You can collect some information from the media too. Jadi kita tengok antara 27 ni, dia cakap pasal topik to focus dengan a new host. Dan dekat sini, topik to focus dengan a new host ini, A dan juga B dan juga H, itu kita boleh keluarkan siap-siap sebab jauh sangat nak berkaitan dengan jawapan dia. Okay, so kita cari pasal topik. Ada tak topik? So, ni cakap pasal idea. Idea was to draw attention to many problem. Kita biar dulu. B, then, ni tak belum lah. And then E, 1 year it might be forest, the next year it might be wildlife. It, itu merujuk kepada apa? It, itu merujuk kepada apa? Kita tengok dekat sini. Kita kena tahu sebab ini kat sini kan. So, kalau it itu singular, satu. Bila kita tengok dekat sini, chooses a itu singular.
a particular issue to focus on. Maksudnya satu, ini maksudnya penting sangat awak faham pemahaman asas grammar awak. Sebabnya awak nak tahu singular ke, plural ke. Jadi bila kita tengok clue macam ni, 1 year it might be false. Apakah it itu? Merujuk kepada apa? Kata ganti diri yang macam mana? That's why we have to look at this one. Kita macam jadi curious. Ini macam tak jelas. Jadi kita tengok balik. Kalau kita letak E dekat sini. It, bla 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 bla. Kita nampak kat sini sebelum ayat dia adalah a particular issue to focus on. A particular issue. Issue ini tak ada S, satu issue, dan clue lagi satu adalah a. Nampak? Ini adalah jawapan yang paling sesuai. I'm sorry. Jawapan yang paling sesuai untuk awak letakkan di jawab nombor 27. Okey, sebab dia berkait dengan idea sebelumnya. Tiada kaitan dengan ayat selepasnya. Kita nampak. Jadi look at both before and after. Then you do your judgment. Ask yourself, apakah ini? Betul tak ini? So it takes a lot of effort and it's a lot of hard work here, but you can do it with patience and also consistency in practice. Okay, sekarang ni kita ada lagi 5 minit saja masa. This question I buat satu sahaja because I want to see this is how you look for the answer in general. Okay, so this is why sangat penting dekat sini. Level dia ni, level 4 dengan part 4 dengan part 5 ni level dia memang tinggi dah tau. It really needs you to actually kemampuan awak untuk menghubungkan dengan fakta yang kita nak letak dengan betul tu dengan timeline yang betul. Dan itulah kata kunci kita cari. Kata ganti diri. It, itu kata ganti diri. Pronoun. Next, before that, itu kata ganti menunjukkan masa, turutan, sequence. Okay. But, other than but ataupun however menunjukkan idea yang berlawanan. So these are the analysis that we have to do when you read the sentence, when we read the passage. Okay, so I have to move on to a bit faster. Tadi tips yang saya cakap tadi untuk part 5 dengan part 4 adalah sama. Okay, yang ni part 5 ini yang memang susah. Yang ni ramai pelajar saya tinggal juga boleh jawab. Matching and not completion. Nampak macam senang tetapi dia agak susah. Ini yang kita nampak sama jugalah. Contrasting idea. We want to see continuation, sequencing, penyusunan, contextual cues. Maksudnya contextual cues ni perkataan dalam tu tak ada tapi kita tengok ada perkataan seerti. Adakah digunakan sinonim? Adakah dibagi inference? Okay, and then you have to analyze and justify your answer. Mula-mula buat, awak kena letak kabus tu sebagai kawan baik. Dah lama, awak practice secara serius, don't ever use dictionary, try to practice on yourself. Okay, this is part of the question. Okay, macam ni, world's strangest hotel. Yang ni, dia boleh sampai A sampai F. Dekat sini, nombor 33 sehingga 36, silalah tulis perenggam berapa. Okay. Jangan tulis nama dia sahaja. Awak tulis Ariel, Amazon, Towers, Hotel Brazil. Tak boleh. Kalau saya yang dapat ni, saya akan bagi pangkah kosong meskipun jawapan dia betul. I love history and always marvel at artifact. History dengan artifact. Okay, mana jawapan dia? Okay, so history and artifact. So you look at the answer that's talk about the artifact. So you have to go for this one. Contoh jawapan dia D. Tulis D. Janganlah tulis Ariel, Amazon, Hotel, Tower, Brazil. Salah dan tidak akan diterima. Kalau cikgu awak terima, memang masa trial nanti dia tak akan terima sebab dia minta secara jelas A dengan F sahaja. Okay? Alright. So these are the things that you have to look at. Tulis ini saja. Dan untuk 37, 38 sehinggalah 40, ini yang saya nak awak tengok. Baik, awak kena baca soalan dengan jelas perenggan yang ni bahagian kita panggil matching ini. Okay, describe the following preferences for the hotel. Baca soalan. Oh, preferences untuk hotel. Jadi kalau tak tahu pun awak nampak ni, nampak tu. Hotel, motel, house, Magic Mountain, resorts. Ni adalah semua the whole stranded hotel. Ada beberapa jenis ni, ada banyak. Okay, jadi tengok dekat situ. Dan soalan seterusnya 37 sehingga 40, yang ni dia kata baca betul-betul. Ini sama macam
part B dulu, SPN format lama. Okay, choose no more than one word. Maksudnya letak dua perkataan memang salah. Okay, contoh the World Strangers Hotel. The Magic Mountain Hotel can be entered through a. Dia nampak bagi clue. Adalah mesti kata nama selepas dia, bukan kata kerja. So memang tak boleh tak kata kerja dekat situ. Nampak tak? So this is the clue yang basic tengok. And, the. Itu adalah clue untuk setiap kata nama yang akan disebut. Jadi, Magic Mountain. Sorry. Okay, saya nampak dah. So, entered through. Ni sekali imbas ya. Nampak? Dia tak ada perkataan entered through ke apa, tapi kita cari perkataan Yang pertama dekat sini a fairy tale. Tak logik ingat ni. Ni a gnarled wooden cone. Tak logik juga, kita tengok. Approach via sebab via serti dia through, melalui. Ini kena ada vocab via, melalui. A wooden drawbridge. Awak jawab wooden drawbridge, walaupun ada perkataan drawbridge kat situ, awak kata ada jawapan itu, dua perkataan awak tulis, jawapan dia salah. Kerana dia hanya minta satu. Jadi jawapan dia mestilah tulis drawbridge sahaja. Sayang 1000 kali sayang, ramai sangat yang kecundang apabila menjawab soalan ini. Itu maksudlah kita sendiri. But this is the practice that I would like you to remember. Please read the question thoroughly because the tricks is everywhere. Saya hanya mampu tengok satu sahaja sebab sekarang dah pun jam 5 petang. But these are the things that you have to look at. Kita tengok secara umum macam yang tadi clue dia Okay, tak ada ayat selepas dia. Jadi awak tengok ayat clue sebelum dan selepas. A bit bla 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 so that. Okay. Jadi oleh yang demikian, jadi bolehlah dia berhubungkan dengan kat situ. Kenapa? Apa kat sini? The word shows that the forest surrounded magic hotel remain unspoiled. The word apa? The word ni pun dah satu. Apa perkataannya? Okay. Visitors could go for tours anytime they like at Ria Amazon Hotel. Go for tours ni. So these are the things that you have to look bila you cari maklumat dekat Amazon Tower Hotel. I'm very sorry that I couldn't explain more about part reading comprehension, but what I'm glad that we have here is that we did a sharing session on speaking and practice, and we touch on reading. It's not perfect, it's flawed in many ways, but I do hope that you do you get the gist yang paling asas, get anything any new information from it. Dan yang paling penting when you learn, kita ni pelajar-pelajar dekat Setiu, and I tahu you tak ada banyak you are very tired sometimes when you do homeworks and everything. So whenever you do practice, whenever you do latihan cikgu-cikgu awak buat, gunakanlah sumber pembacaan awak ada ni sebagai vocabulary hari-hari awak. Saya cadangkan sangat pada semua guru-guru ataupun anda sendiri sebagai pelajar yang buat latihan, yang gunakan macam hari ni buat latihan reading. Vocab yang awak belajar hari tu, booklet itu adalah harta awak punya modal awak untuk awak meningkatkan vocabulary kosakata awak. Handset ni sentiasa pegang untuk tulis terus. Kalau lagi bagus, awak letakkan buku nota, tulis. Contoh. I nampak sekali lalu tu, bagus perkataan ni. Always marvel at. Always marvel at ni maksudnya sangat kagum. Bukan Marvel Spider-Man tu tau. Bukan Marvel itu. Marvel at. Look at the dictionary. Bahasa itu indah, cantik sangat. The meaning is beautiful. And you talk about artifact. Imagine you kata dalam speaking test nanti, dia tanya, if you were given a chance to visit a country, where do you go and why? You boleh cakap, I would love to go to Egypt because I want to marvel at the artifacts. Marvel dengan artifacts, itu vocab yang sangat bagus. Itulah yang menaikkan markah awak kalau awak nak bercerita pasal pengalaman berjalan-jalan dunia sebagainya. These are the words, these are the savannah, the jungles of whatever vocabulary that you want to remember. You always complain, teacher tak ada masa nak baca, teacher tak ada masa ini. No, you stop making excuses. Stop giving excuses.
You have to make a decision whether to do it or not to do it. And this, your sample question, the exam, the MPP question that you have, this is your reading materials, this is your writing materials, this is your speaking materials. So mulakan dari sekarang, kat mana-mana awak tengok ada perkataan bahasa Inggeris, hafal, ingat, tulis dalam telefon, tulis dalam buku. If you are very macam susah sangat nak buat kan, ingatlah you want to do this because you want to have exam, an exam. Walaupun niat tu macam tidaklah macam bagus sangat, but then at least it is an effort, it is a drive for you to motivate you to at least study and improve oneself in this skill. Okay, I have one last sharing. I think everyone has known, are very familiar with it. This is something that I want to share with everyone. If you have the time to screenshot, please screenshot this information, the sharing. I'm going to skip this one. I'm going to talk about this. This is something that I've come up with after I did marking for my students, the ACs and everything. I think of one idea how I can make my students to write better. Macam mana nak ingatkan dia orang supaya ingat step ni. How to do that? I really think about it, and it just you got this idea, and then you try to rearrange and everything. And I'm still trying to experiment with this one. I'm not sure if it really works for all type of essay, but I do hope it does. So this is what we call atlas. Atlas is to know that this is a guidebook to map to help you write. So atlas adalah singkatan bagi 5 kata kerja awak kena buat. Kata kerja, 5 kata kunci awak kena tahu untuk menulis. First, you have to know the aim. What's the what's your purpose? What is the goal? And 2, knowing your task. How many tasks? Berapa tugasan? 1 tugasan, 1 perenggan. Whatever that you have, you must at least do 5 paragraph for each essay. 5 paragraph, intro, conclusion, and 3 body paragraph. Okay, so, and L, language. You have to know the language. Be informal if it is sending an email to friend. Be casual and straightforward. And tone friendly. Contoh kalau informal. But kalau formal and semi-formal, how the language should be. What is the tone? What kind of tone? What kind of tenses? What kind of verb that you have to use? A, audience. Know your audience. Who are the target readers? Who are your audience? Who are going to read your to read your article? Where is it going to be published on? Is it a report? Is it going to be published on social media? Is it going to be published on newspapers, on TV, on national campaign? Know the audience. Siapa? Is it a friend? Is it a classmates? And S, setting. Know where it is, where is the setting of the story. If it's part 3, you're going to talk a lot about the setting. If it is part 2, maybe it is a very specific setting. Is it at school? Is it for your report? Is it for your teachers? And for part A, maybe just a setting, just very, very informal home, or planning for vacation. The setting is there, the vacation mode. So you have to know the setting, and this is the basic to guide you to know how and how to direct your focus. This is your compass to actually to guide you in doing your writing. And then this one, this is writing strategy that I always share with. Whenever you want to plan your writing strategy, remember, 5 paragraph represent the 5 body paragraph of para hamburger, and mix together, the gel together with WH questions. This is some of the email. I can't really use this for the sharing with you because we don't really have the time, but this is the one that I want to show you of 2 things: writing strategy of the para hamburger and this one, and also the atlas. So with that, we have actually exceeded the time limit. I do hope with all this sharing, it doesn't make me macam someone who say, oh, cikgu ni cikgu pakar. I don't like to say that because I'm still learning and other teachers are still learning. We are just teachers who share whatever that we know, that we hope in return, whatever that we share,
our students will benefit it in every way. Our friends, our teacher friends will benefit this session to better to help improve their students' performance. And for you students, tak kira lah datanglah guru pakar macam mana sekalipun, datanglah orang yang paling mahir sekalipun, yang paling arif dalam bidang sekalipun, sekiranya usaha itu tiada daripada anda, tak ada makna, tiada maknanya. Whoever teachers come here to teach you, to impart the knowledge on you, if you just there listening, hearing the lecture, not listening, you refuse to accept anything from your teacher, no matter how hard we work on, no matter how much the effort we pour in, no matter how much the dedication we give you, dedication that we have in this in this journey, it is all meaningless if you do not play your part. So students, ladies and gentlemen, this is the time for you to start. You can start anywhere you want. Start thinking, start reflecting, start doing, and stop complaining. Do your very best, do your level best to actually ace the paper. Buatlah, kalau anda ada pelajar yang lemah pada mulanya, mulakan daripada kertas mana, kemahiran mana yang awak mahu. But please start somewhere. Stop saying excuses. Stop making complaints. Whatever that you have, it has to start with you. Jadi apa sekalipun, guru-guru awak bertukarlah macam mana sekalipun, segalanya terletak pada diri awak. Mahu berjaya, mestilah seiring dengan usaha dan doa, barulah akhirnya tawakal pada Allah Ta'ala. So with that, it's 5:10 p.m. 5:10. I will stop my sharing. I hope that whatever I have shared with you today, yang salah saya mohon maaf, sekiranya terkurang saya mohon dimaafkan, dan whatever that we have for you, please make prayers that all of us will be given easiness in studying, giveness in teaching, and I wish and pray for all of you to have the highest marks as possible and pass this paper with flying colors. And with that, Assalamualaikum. I pass this session to our moderator. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, Alhamdulillah selesai 4 bahagian mendengar, bertutur, membaca dan menulis sebagai kelas 1 bahasa Inggeris. Perkongsian yang sangat jelas dan bermakna daripada penceramah kita pada petang ini. Sangat menarik. Saya pun seronok mendengar perkongsian Teacher Atikah. Okay, sekarang kita buka untuk ruangan soal jawab sekejap. Kalau ada sebarang soalan, okay. Okay, sementara itu sekali lagi diingatkan kepada semua penonton untuk mengisi borang maklum balas yang disediakan dengan klik link yang diberikan di ruangan chat ataupun komen. Okay. Tak ada soalan nampaknya. Saya rasa sangat jelas kan. I think they might be a bit tired kot, penat sikit dah petang kan. Seronok. Okay, jadi saya rasa Alhamdulillah program kita sudah hampir ke penghujung. Kami harapkan anak-anak pelajar dapat memanfaatkan perkongsian ilmu itu tadi. Semoga sedikit sebanyak dapat membantu memberi pencerahan dan meningkatkan pemahaman pelajar-pelajar semua tentang cara menjawab dan format baharu KSSM Bahasa Inggeris SPM 2021 yang kemudian. Okey, saya ambil kesempatan ini mengucapkan sekali lagi ucapan terima kasih kepada penceramah kita, Teacher Nur Atikah atas perkongsian hebat. Terima kasih Teacher. Sama, insyaAllah. Terima kasih banyak kepada semua penonton-penonton yang setia bersama kami dari awal hingga akhir rancangan. Terima kasih PPD Setiu yang menganjurkan program Laluan Emas Outreach SPM 2021, SMK Pelon sebagai pengelola, kolaborasi hebat sekolah-sekolah rakan elit serta tim program. Tahniah diucapkan. Okey.
Diingatkan esok 28 bulan 9 program kita akan diteruskan lagi dengan slot matematik oleh Cikgu Nora Sinta binti Abdul Hadi. Okey, jangan lupa untuk terus mengikuti kami esok. Okey. Akhir kata, saya mohon maaf atas segala keterlanjuran kata. Jadi saya tutup program kita pada petang ini dengan tasbih kifarah dan lafaz wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Sampai jumpa lagi.